<coughs> okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, suri sorry lambat sikit tadi. Uh, okey. Ah <coughs> uh, hari ni bersama dengan saya Ahmad Farizul ataupun dalam industri orang kenal dengan panggilan Abah Fukan. Uh, malam ni kita nak buat uh, apa nama uh, platform. Tunjuk platform trading dengan uh, order type uh, CQG dengan ASGTS <coughs> okay. jadi untuk pertama mula-mula saya akan tunjukkan CQG dulu, cara macam mana nak susun, nak kick in order dan sebagainya yang kedua nanti lepas dah settle CQG, kita akan go through untuk ASGTS pulak lah Okay, so uh, <coughs> dekat sini uh, sub apa yang dah pernah trade dengan CQG ataupun ASGTS? Boleh tak jawab dekat chat? Nak tengok berapa ramai. Ke semua memang yang baru ke? Okay. Okay. Oh banyak yang baru yang tak pernah. Okay. Alright. Alright. Okay. Okay. Kebanyakannya yang barulah. Alright. So... <coughs> Pertama sekali, untuk CQG ni dia ada demo tau. Okey, kita nak apply demo dia dekat link yang ni. Uh, kalau kata lepas ni nak test macam mana nak apply demo untuk nak buat learning experience tu kan. Sejak <coughs> saya dah okey dah betul dah. Kalau nak buat demo tu <coughs> Okey, dia punya link macam ni. ini ya my, de, de, my demo demo.sg.com lepas tu dekat situ nanti dia keluar untuk demo nak create demo tu isi nama kita isi email address kita dan kita akan dapat ID demo tu dekat email address kita. Ah uh, <coughs> reminder saya Puan Imah dia buat kerja juga ke? Reminder, reminder Puan Ima. Ah uh, reminder rem Puan Imah ni team kita lah. Uh, team kita Dia Handle more to Account opening uh, So kalau kata Account dah Siap tu Biasanya Yang akan uh, Account ni semua Semua akan Bawa team lah Bawa team Maksudnya uh, Saya Dengan ada seorang lagi di meja Yang akan masuk Kemudian uh, Tapi so far semua Apa-apa masalah Trading ke apa ke uh, Boleh whatsappkan saya lah Biasanya Bila dah Buka account tu Akan dapat notification uh, Okay So bila sorry sambung balik tadi, demo ni, demo request ni bila anda dah pernah dah pernah cuba demo ni, dia bagi masa satu minggu saja. Bila lepas satu minggu tu dia expired. Kalau kata nak sambung lagi pakai email yang lain, jangan pakai email yang sama sebab dia kira dah exit dia punya dia punya demo tu. Kena try pakai email yang lain baru dia boleh. So, bila anda dah dapat ID tu dekat email anda, anda boleh login. Once anda login, anda akan nampak ni. Ini yang akan keluar lah. Dekat anda punya CQG. Okay. Kalau first, uh, biasalah. Kalau kita baru masuk, kita nak tukar password ke apa ke, pergi dekat sebelah sini ni, sebelah kiri ni. Dia ada... Eh, kejap. Dekat screen, nampak tak eh uh, CQG ni? Nampak eh, kan? Okay. Dekat sebelah kiri ni, uh, titik ni. Lepas tu, dekat bawah sekali, dia ada preferences. Preferences ni yang gambar macam gear ni yang kita klik kan. Nah, dekat sini lah kita tukar password. Change password dekat sini eh. Okay. Sama juga kalau live phone anda dapat password bila pertama kali anda call. Anda kena tukar password tu dekat sini. Okay. Once dah, dah tukar, ada lagi satu soalan. Biasanya orang akan tanya, dia akan nampak dalam account summary ni dalam USD bukan dalam ringgit. Kadang-kadang dia bayar RM10, tiba-tiba dia nampak eh, kenapa kenapa duit aku RM2000 lebih je. Uh, kenapa kurang? Uh, so sebenarnya default dia dalam USD. So sama juga dekat preferences ni kita pergi balik dekat preferences ni kita tengok belah bawah under reporting reporting currency ni USD ni tukar MYR. Tukar <coughs> MYR. Okey, bila anda dah tukar dalam MYR, pangkah aje. Ni kecilkan balik. Ah, ha, duit tu dah nampak overall balance dalam MYR dalam ringgit Malaysia lah. Okey, so daripada 100,000 tadi jadilah 441,000 macam tu. Okey. So, uh, apa yang perlu buat bila dia bagi default layout yang macam ni? Dulu saya suka delete semua dan buat balik Tapi saya tengok sekarang punya default Dia orang dah buat dah susu dah cantik Just kita just modify sikit je lah okay, yang komentari-komentari ni semua Saya rasa tak perlu just pangkah je Okey, tutup So kita dapat list yang banyak ni lah Okay List yang banyak uh, Sekejap saya go through soalan dulu lah Tengok sekejap ada yang tanya soalan uh, kurang faham buka account SP tapi open order dengan CQG tak faham tuan. CQG ni adalah kita punya platform lah untuk untuk masuk order ah uh, CQG ni bila masuk kira dia masuk dekat RSB lah maksudnya ah uh, Cik Sofian tadi tanya uh, nak masukkan duit macam mana nak lah? top up dah pernah trade ke belum kalau dah pernah trade cara deposit adalah atau top up sama je macam first deposit masa dah buka account tu kita akan ada bagi list uh, step ada 4 step dalam step yang ketiga tu ada cara nak deposit uh, CQG demo tak ada CPO betul tetapi ada crude oil dan soya ah uh, crude oil ni CL lah. Soya ni ZL dia punya code. So untuk kita demo kita akan gunakan soya ataupun crude oil lah sebab demo tak ada uh, palm oil. Kalau live nanti memang baru ada palm oil lah. Okey. <tuh> Berapa charge CQG? Okey, kalau kita ada dua platform, satu ASGTS GTS, satu CQG. CQG platform yang lebih advance. So dia ada charges, RM120 sebulan. Kalau GTS AS dia percuma. Okey, untuk begini kalau rasa berat untuk charges RM120 sebulan ni pakai boleh pakai, boleh juga pakai AES eh, GTS tak ada masalah. Okey, sebab kita ada dua dua platform. Uh, maksud dia CQG ni RSB tu link satu sama lain Ya, yeah, CQG ni merupakan platform kira vendor kita lah. Dia provide platform yang link dengan RSB lah. dah tak boleh. CQG dah tak boleh link dengan TradingView. Okay. Last time TradingView dekat trading view ada satu panel CQG. Ha, ini saya cerita sikit. Dia ada satu panel CQG. So macam mana kita buat paper trade dekat trading view tu. Dia, bila kita connect dengan CQG, kita boleh buat order dekat trading view. Sama macam kita buat paper trade dekat trading view. Mudah jadinya. Tetapi trading view dah officially stated 15 April yang lalu. Dia orang tak nak linkkan lagi dengan CQG. Tak tahulah dua broker ni bergaduh ke apa ke kan. So jadi... Uh, pada masa tu link tu masih lagi boleh diguna. dia orang tak down tak turunkan lagi link sampailah malam tadi malam tadi last memang malam tadi dia orang dah turunkan link dah bila buka trading view dekat panel bawah ni contoh eh bila kita buka trading view dekat panel ni bawah ni banyak-banyak broker ni dah tak ada CQG dah dah hilang dia dah turunkan jadi tak boleh nak link lagi so untuk siapa yang nak link dengan trading view nak key in order tak boleh nak tengok chat macam biasa kat trading view tak ada masalah tetapi nak order kena directly from CQG sendiri <coughs> Okay uh, Puan Rafidah tanya macam mana nak demo CQG ni nak demo CQG ni uh, sejak korang semua dalam grup mana inner circle lah eh? UTC inner circle lah eh? sekejap eh kalau dalam UTC ini circle ataupun siapa-siapa yang dalam ni nanti bagi bagi tahu admin suruh bagi link demo ni saya bagi link demo ni dekat dalam ini circle uh, so boleh dapat untuk register demo lah untuk test demo CQG ni ok so uh, apa lagi kita soalan uh, maknanya bila open order tak perlu buka RSB platform cuma buka CQG dah order open order melalui situ. Betul. betul. Uh, RHB platform macam GTS Ayers, dia nama dia RHB GTS. Dia pun vendor juga salah satu platform. CQG ni pun platform RHB juga. Uh, cuma dia tak guna lah macam CQG RHB punya tu. Uh, dia CQG saja. Tetapi dua platform yang yang berbeza tetapi dua-dua pun RHB. Tak perlu subscribe trading view pun tak apa. Uh, sebenarnya just CQG direct je kecuali kalau anda nak pakai chart ada some sophisticated uh, punya chart yang canggih uh, yang anda nak pakai indicator yang canggih, dekat TradingView of course dia lagi mantap lah dia punya, dia punya charting system sebab TradingView ni memang khas untuk chart oh chart CQG ni boleh besar boleh besar kan, ni besar haa huh dia nak jadi macam ni nak pilih time frame yang berbeza nak tukar nak jadikan dia sebelah-sebelah pun boleh je tak ada masalah okay. so saya teruskan dulu okay. so bila dekat sebelah kiri ni dia ada banyak list-list ni so kita boleh delete je lah kita boleh delete satu-satu ataupun kita create another list macam kat sini American Nemo ni kan So kita buat new list je. So new list ni biasanya untuk demo kita guna kita masuk ZLE. ZLE adalah soya bean dengan uh, apa nama? Uh, crude oil. CLE. So bila kita tekan OK, ada dua indikator lah. Uh, so bila kita klik, uh, bila bila kita pakai default layout dia, bila kita klik ZLE, Ah uh, dia keluar se dekat semua ni semua dia tukar. Cat-cat semua dia tukar ZLE. Kalau kita klik ah uh, crude oil dia tukar crude oil punya dengan order-order sekali semua. So mudah. So kita pakai je layout dia terus. Ah uh, kecuali kalau anda rasa macam tak nak lah nak chat besar nak tengok ah uh, boleh lah tarik sikit macam gini ke ah uh, terpulang sebab yang ni tak perlu tengok apa sangat pun sebab kita tengok based on chat. Okay. So chatting si chatting system ni simple. Uh, indicator dekat sini study basic indicator semua ada lah. Okay. So dia punya time frame dekat sini. Uh, 5 minit ke 10 minit ke 60 minit ke daily ke weekly ke monthly. Uh, chart punya type. Nak candle ke, nak bar chart ke, nak line chart ke uh, dekat sini. Dekat bawah ni. Ataupun Haken IC ke. Ha, uh, sini. Tapi normal kita pakai candle lah. Candle stick chart. Okay. So. ah uh, Okay. Macam siapa yang pakai WR Meta indicator ni. Dia tetap kena subscribe to trading view. Sebab. Meta ni dia synchronize dengan trading view saja dia tak boleh masuk dekat CQG. So anda kena tengok chart dekat trading view Ah uh, tapi order kena buat dekat CQG lah. <tuh> Uh, ada tapi kita tak fokus lah sebab tak syariah punya produk. Uh, macam e-mini, uh, QM, QM ni crude oil mini. Crude oil mini ni tak ada physical. Uh, so biasanya kalau komoditi, CPO, soya dengan crude oil lah. Kalau RSB data untuk BMD ada tapi si kena subscribe bukan free. Uh, kalau CQG semua data ada lah tapi kalau you go through dekat a uh, trading view of course you kena subscribe data dia kalau anda BMDs dia punya code MYX kena add on USD 1 sebulan kalau uh, anda sibot dulu mahal sekarang USD 4 sebulan kalau tak silap saya uh, itu kalau dekat trading view kalau anda nak add on live data kalau dekat CQG ataupun AYES, data-data ni semua memang free lah. Memang ada chat lah semua. Okay, so bila dah buat macam tu, uh, this is chat semua kan. Okay, belah bawah ni adalah info lah. Info kita punya balance berapa, kita punya margin berapa, uh, apa nama, available. Uh, kalau macam sekarang saya ada dalam soya oil punya position satu lot. So margin use is RM11,000. Uh, so dia nampak kat sini lah. Uh, OTE ni ada punya profit lah RM150. So bila tukar dalam ringgit lebih kurang dalam RM661. So orders working adalah order yang mana kita queue. Contohnya saya nak queue buy dekat sini. Okay. Dia masuk working order. queue. Okay. okay, kalau saya nak cancel, saya boleh cancel kat sini. Ataupun saya boleh cancel dekat sini. Okay. Kalau order fees, order yang dah match dia masuk. Contoh saya sell market. S1 MKT ni adalah sell satu lot market. Eh. So bila kita tekan, kita place dia order, dia tutup position yang saya buy tadi lah. So dia terus dekat fill, ada satu buy, ada satu sell. Dekat dalam position dah tak ada sebab saya dah tutup position. Kalau dalam purchase and order, dia akan tunjuk satu buy, satu sell. L dengan S. L ni long, Long ni buy lah ya. Eh. S ni short. Short ni sell. Uh, dan berapa profit and loss dia lah. Okay, macam kalau position ni. Contoh kalau kita ada position. Kita buy boleh eh. Buy market. Saya, tunjuk market order je dulu. Okay. Okay, dah ada position. Dia ada order notification ni. Nampak dekat atas ni ada L1. L1 ni maksudnya long satu. Buy satu position lah. So dalam dalam position tab yang dekat bawah ni pun kita boleh tengok. 6377 adalah price dia lah. Okey. Maknanya ada position nak tutup kat sini pun boleh. Liquidate, nak tutup dekat sini pun boleh. Liquidate, ha, dia ada banyak cara lah. Okey. So first of all sebelum sebelum saya pergi lanjut pasal CQG ni saya nak tunjuk satu gambar rajah dulu. Okey. Gambar rajah ni eh. Ah uh, okey. Dekat sini anda kata ni ni CPO 4850 ni adalah market price. Okey. Kalau kita guna buy limit, kita queue dekat bawah market price. Maknanya kita nak beli dengan harga yang dah the queue lah. Maknanya kita pakai buy limit. Kalau dekat atas kita nak sell dengan harga yang tinggi, atas daripada market, kita akan pakai order sell limit. Okey. Kalau sell stop adalah bila kita nak queue sell tapi dekat bawah daripada harga market maknanya sell on break up. Ah so bila sell bila harga turun je dia akan dia akan trigger sell position lah ataupun juga sell stop digunakan untuk stop loss. Jika kita ada buy position, kita letak sell stop untuk stop loss. Ah ini order type lah yang kena tahu biasanya tiga. Market price, market market order, limit dengan stop. Okey sama juga kalau buy stop buy stop ni kalau kita nak buy on breakout dekat sini kita tak nak buy dekat market kita tak nak buy tapi kita nak beli atas daripada harga market sebab apa? sebab dekat sini ranging kita kata kalau dia break resistance baru harga akan naik so kita nak park dekat atas daripada market so kita kena pakai buy stop ataupun kita ada sell position dan kita buat stop loss Stop loss adalah buy stop dekat atas lah. so bila kita sell kita nak harga jatuh tapi kalau kata tak jadi kita punya prediction. Salah. Harga naik. So kena buy stop kita dan. Akan tutuplah position tu. Dan akan ada sedikit loss lah. Okay. Boleh buat market order dengan one click boleh. <coughs> uh. Tuan minta saya update tuan next week untuk CQG. Account trading saya dah siap. Uh, kalau CQG kalau dah register online dah deposit uh, uh, apa nama bagi tahulah kita akan kita akan buat activation lah uh, sebab untuk CQG kita kena deposit dulu ya kalau account dah buka uh, dah register online tu dia masa register online tu nanti masa register online tu nanti dekat page ni okey ada akan ada link untuk Uh, bila dah buka account tu nanti ada akan ada link untuk register online so link tu akan bawa anda ke sini anda isi nama, IC semualah uh, lepas tu anda boleh pilihlah lah ASGTS ataupun CQG okay. lepas tu uh, masa nak klik I agree ni pastikan baca term and condition baru boleh klik I agree lepas anda dah uh, isi ni, kalau anda pilih ASGTS anda tak perlu deposit dulu pun tak apa dalam masa 3 hari bekerja anda akan dapat email activation untuk access to NYSE lah tapi kalau untuk CQG anda kena deposit dulu sebab CQG adalah platform yang berbayar. jadi kalau tak deposit dia tak boleh nak activate. Okey. So jangan risau pasal order type tadi. Ah kita nakkan basic understanding. Macam dulu memang kita kena betul-betul faham order type tu. Limit macam mana stop kat macam mana sebab sekarang ni sistem platform yang canggih telah memudahkan kita Okey ada banyak cara kita masuk je order kita letak TP dengan SL dia terus keluar siap-siap senang dia memudahkan lah contoh eh saya bagi contoh macam saya minta minta tolong sebab kita fokus untuk pasal platform pasal order type pasal benda-benda lain macam nak deposit apa semua tu boleh PM kemudian lah sebab kalau tidak banyak soalan yang tak related dengan yang malam ni saya nak jawab terus satu tak tak sempat nak habis sebab satu satu platform aja dah makan masa sejam kadang, kadang sejam lebih so takut nanti kita terdrag lama sangat <tuh> sebab masa buka account notification yang kita bagi tu ada empat step semua ada dalam tu info dia <tuh> uh, okey so uh, bila contoh eh saya tutup ni kita kita tunjuk market order dulu eh. Okey. Ini ada satu buy position. So bila kita nak tutup instantly kita boleh tutup dengan liquidate ataupun bakar dekat sini. Ataupun kita boleh sell balik market. Bila kita sell market, place order, position tu akan close. Okey. So saya nak tunjuk cara yang paling mudah untuk buat order dekat uh, dekat uh, CQG ni. Okey, cara paling mudah anda pakai buy market ataupun sell market. Okay, of course, market order ni anda terus dapat instantly. Anda tak perlu, uh, apa nama? Anda tak perlu queue. Anda tak perlu queue. Kita pakai untuk crude oil. Eh. Senang sikit nampak laju. Dia punya order queue pun banyak. So, contoh kalau kat sini saya ambil market order. Buy market order. Okay. Bila dia terus match, okay, dia akan keluar order notification ni. Nampak eh? Order notification ni. Cara yang paling mudah, bila dah keluar order notification ni, anda klik dekat sini. Nampak ada order action ni. Sebelah field ni ada ada anak panah. So, anda klik bracket. Bila anda klik bracket, dia ada keluar target profit dengan stop loss. Okay, target profit dengan stop loss. Senang. Uh, dah tak payah nak fikir limit ke stop ke sebab dia dah masukkan siap-siap. Dia dah pilihkan siap-siap untuk kita. So jadi target profit kita berapa kita nak guna buy tick pun boleh, buy price pun boleh. Uh, selalunya kalau orang nak cepat dia biar buy tick je. Okey, contoh ah uh, aku dah masuk uh, buy position ni. ah uh, contoh aku nak target untuk grow uh, ni 50 point target profit. Ah uh, 50 tick. Ah uh, stop loss berapa nak letak stop loss mungkin 20 tick. So dia place dia order. Okey. Bila dia place order, order ni dia panggil macam OCO tau. OCO ni maksudnya one cancel others. Maknanya salah satu order kena dalam order working kita boleh tengok eh. Dia ada dia ada sama dia punya color ni. Dia macam ada gambar chain ni. Okey. Type dia satu STP, satu LMT. STP ni stop loss lah. Stop order. LMT ni adalah limit lah. Limit ni TP. Ha, sebab. So bila kita dah masuk siap-siap. Salah satu kena, salah satu dia akan automatically cancel. Kita tak perlu manual cancel lagi, dia automatic. Uh, kalau anda buat order asing-asing yang susah, anda kena manual cancel benda ni. So order ni dah terlalu canggih. Jadi bila anda gunakan cara yang macam ini senang. Kita tunggu sama ada kena stop loss ataupun kena TP. Andai kata nak ubah stop loss, senang je. Kata kena ubah stop loss kan? Tekan je modify order dekat gambar pensel ni. Dalam mode working ni. Ha, contoh nak naikkan uh, dua butik lagi modify je. Okey. Dekat sini dia ubah. Ataupun dekat sini pun sebenarnya anda boleh tak tarik Ah uh, tapi tapi bila dia jauh, dia parking jauh, ah uh, dia susah nak tarik. Okey contoh macam ni kan. anda tarik ke atas. Pun dia boleh modify order. Okey. Ah uh, okey, yang ni lupa pula nak beritahu yang ni. Yang ni order ladder dia panggil. Order ladder ni Ataupun dalam bahasa CQG, dia panggil hybrid order ticket. Okay. Hybrid order ticket ni, yang kalau nampak sebelah kiri ni, sebelah kiri ni adalah, uh, apa nama? Uh, buyer. Buyer punya side yang punya queue. Okay, ni nombor-nombor-nombor ni semua adalah queue at this price. At this price pula, uh, queue ni. Sentiasa ubah-ubah sebab Quran dia memang laju, uh, dan world punya trader dan malam dia aktif. so dia bergerak sangat lajulah. Okey, sebelah ki sebelah kanan adalah seller punya side. Okey, seller yang queue yang nak queue dekat harga tinggi apa semua ni. sebab tu kalau kita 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 buy, ini adalah TP kita lah. kalau kita kita ini adalah stop loss kita. Okey. dekat bawah sebab market dekat sini tengah-tengah. Nampak yang tengah gerak-gerak warna biru warna merah ni, inilah dia harga market semasa. Okay. Okay, kalau stock loss dengan TP nak buat set terus sebelum buat order, boleh juga. Okay, dia ada, saya akan, order type ni ada tiga stage kalau untuk CQG ni. Yang pertama tadi saya tunjuk yang cara paling mudah saja. Okay, Ah, uh, lepas ni kita tunjuk, okay, uh, cara yang lain. Okay, cara yang lain. Okay, kita tutup dulu position. Kita liquidate kan dulu. Okey, kalau kita liquidate, kita hanya tutup position sahaja. Kita tak cancelkan working order. Tetapi kalau kita nak cancelkan uh, working order dan position sekali, kita tekan go flat. Okey, bila kita tekan go flat, dia tutup position, dia cancelkan working order. So tak adalah working order ni kita terlupa. Kalau working order ni kita terlupa, position dah tutup. Nanti kalau dia sampai, dia boleh buka position yang lain. So jaga-jaga. Anda kena ingat, benda yang paling penting dalam trading ni rutin yang paling utama yang kena jaga dalam platform ni tak kira lah AOGTS ke CQG ke paling penting rutin yang kena tengok working order dengan position Okey, position aku ni ada tak lagi Okey dah sini dah tak ada L tak ada S pergi tengok kat sini oh position dah tak ada pergi tengok order working order working pun dah tak ada meaning dah clear dah tak ada lagi ada ada position dan tak ada lagi order dalam market itu perlu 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 selalu chat sebab takut the case kalau kita pakai go flat kalau margin kita ngam-ngam dia cancelkan working order saja tapi position masih ada bila position masih ada kita kena tekan balik untuk liquidate lah sekarang kita tak boleh liquidate sebab position tak ada dan kalau kita ada position tengok eh kita ada position tapi kita nak go flat tak boleh go flat akan hilang. Sebab apa? Go flat ni akan function bila kita ada working order sekali saja. Ah, uh, kalau working order tak ada, dia kita boleh liquidate saja. Dia tak tak payah nak go flat lah maksudnya. Okey, liquidate tu maksudnya kita tutup position dekat market price. <coughs> kalau liquidate kena close dua bracket order ni dulu kan. Ah uh, okey kalau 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 margin kita cukup dia tak ada masalah tapi kalau kata margin tak cukup sebab saya cakap rutin yang paling penting kita kena check balik kita punya working order kita kena check balik kita punya position macam dalam case ni katakanlah working order dah tak ada kita tahu ada position kan kita liquidate jelah balik untuk tutup dekat market price okey sekarang dah tak ada order working dah tak ada position Ah uh, so senang. Maknanya oh kita tahu lah okey 250 adalah aku punya profit. Aku dah tak ada position. Senang. Okey. Okey, Normalia tanya tak faham pasal tutup position dengan working order tu. Okey. Uh, beza antara selalu orang tanya kat saya, apa beza liquidate, apa beza go flat? Okey. Beza uh, liquidate, liquidate ni dia ad, dia untuk tutup position sahaja. Okey, dia tutup tutup position saja. Nampak tak? Go flat tak ada. Dia jadi kabur. Dia tak ada function ni. Sebab tak ada working order. Tapi kalau kita ada working order, contoh eh, saya buat TP dengan SL. Macam biasa, saya pergi dekat bracket ni. Okey, saya buat sama juga 50 tick untuk TP. 50, eh, 20 tick untuk stop loss. Contoh Eh. Okey, dah ada eh, working order. Nampak eh, bila saya klik ni balik, go flat function ada. Go flat button. Okay. Liquidate, dia hanya tutup position sahaja. Manakala go flat, dia tutup position dan cancelkan working order yang bawah ni sekali. Okay. Go flat ni, kalau kita punya margin memang extra-extra, uh, dia kita tekan mudah dia tutup position dia cancel working order tetapi kalau margin kita tu biasanya ngam-ngam saja bila kita tekan go flat yang cancel yang yang apa yang terjadi dia akan keluar rejection rejection tetapi working order dia akan hilang working order dia akan hilang sebab dia bertembung margin tu kita dah queue lepas tu kita nak tutup dia bertembung jadi bila working order dah hilang saya pangkal saya kita andaikan dah hilang kita tekan go flat so position masih ada kadang-kadang kita tak perasan sebab tu saya cakap routine, check position check working order boleh so kalau kita check boleh position eh go, working order dah tak ada tapi position sebenarnya masih ada so apa perlu buat tekan je lah balik liquidate jelah ah ha, so kalau nak pakai function go flat dengan liquidate jaga-jaga dua benda ni ah ha, jaga-jaga sebab tu kita jadikan rutin untuk double check benda ni ha, tapi kalau kata kalau kata anda nak pakai liquidate liquidate sahaja walaupun ada go ada ada function go flat ataupun working order jangan lupa pula nak cancelkan working order Uh, tapi kalau margin tak cukup pun anda punya liquidate tu agak reject sebab anda di, disuruh untuk cancelkan working order tu dulu. Melainkan melainkan ada satu teknik yang boleh buat macam ni ya. Okey contoh eh saya buy lagi. Saya letak TP dengan SL yang sama. TP sama juga, TP 50 tick, stop loss 20 tick. Ah uh, ubah sikitlah TP 7 TP 30 tick ah, uh, stop loss 10 tick. Ah uh, sebenarnya kalau kita kena jauhkan lagi kena kena besarkan lagi tapi tak apa kita untuk tujuan pembelajaran ada ah, lagi ya jap okey ah ni besar juga 10 tik dia dekat sangat ah ni bagi 60 ni bagi 30 Okey, okay, andai kata kat mana tadi ya Okey, sekarang kita kita dah buy. Uh, uh Dah. Dah lupa tadi nak sebenarnya nak explain apa lah. Uh, kalau kita dah masuk ah uh, dah kena lah pula. Sekejap. Dah kena dah kena stop loss. Tak apa masuk balik. Okey, terbesar kan boleh. Macam ni. Okey. Masa sekarang ada working order eh. Ah, cara oh okey dah ingat dah. Cara yang paling mudah sebenarnya untuk tak nak pakai go flat ataupun ah uh, liquidate. Kalau kita nak tutup position dengan cara yang paling selamat dan tak kacau majid. Okey. Sekarang harga kita reskill balik eh. Bila kita tekan reskill ni, dia price dia akan kembali kepada tengah balik. Okey, sekarang harga 1.08, 1.08.02, 0.03 semua macam tu kan. Okey. So, bila kita uh, punya TP dekat 1.08.88, cara paling mudah adalah kita tukar Tukar price ni ke harga semasa je. 108.12 contohnya. Modify. Ha, dia akan kata terus akan bagi market. Settle. Itu cara paling mudah. Kalau anda rasa macam tak nak kena reject ke apa ke. Anda tukar ataupun amend tp, TP anda. Target price anda ke harga semasa. Dan dia tak kacau anda takkan ada reject ke apa ke senang. Ha, itu salah satu cara ataupun trik lah yang boleh guna. Go flat tutup semua, betul. Betul, kalau go flat tu dia kena lebih. Dia at least kena ada extra, double, double margin. Contoh kalau anda anda ada uh, pakai intraday margin, macam cik ni, cakap, uh, kena ada 11 atau 12K, then you pakai go flat, dia okey lah, dia tutup semualah. Ah, ha, just macam tu je macam Cik Faisal cakap. Go flat dulu then liquidate je just in case kalau margin tak cukup. Ha, sebab tu yang paling penting kita double check. Kita double check uh, position aku ni betul ke dah tutup? Ah, ha, kan? Sebab lagi satu bila kita tekan go flat ni bila dia ada rejection dia akan keluar warna merah. Reject. Ha, contoh kalau saya buat macam order order reject eh. Order reject saya letak 1000 lot tak lepas untuk keluar ni. Ah. Ha. Ha, nampak. Dia akan keluar ni warna merah ni. Dia akan beritahu sebab apa anda reject. Ha, uh, reject adalah sebab-sebab sekian-sekian tak cukup majin Contohnya. Sebab anda kick in ski bulat. Ha, uh, macam itulah. Uh, tak cukup. Kata, Kata Ataupun macam kes yang macam tu. Jadi dia cakap insufficient margin. Insufficient margin tapi working order dah, dah cancel kan. So anda tengok balik. Oh position dah tutup. Dah tutup okey maknanya. Tapi kalau oh, position ada lagi. Tekan liquidate. Itu saja. Sebab tu rutin mana-mana platform perlu ingat, perlu jaga kita check working order, paling penting dengan position Kalau kita buat something lah dekat order tu Sebab kadang-kadang kita rasa benda tu dah tutup Tapi eh tak sebenarnya ada lagi Kita always double check dalam trading Kita always double check sebab kita kena hati-hati lah Takut kita jangan terlalu over confident macam ah, dah tutup tu Memang dah tutup tapi rupanya order working tertinggal dah pergi jalan apa semua punya position trigger ha, yang macam ya dia dah tutup market sebenarnya dia, dah, dia dah liquidate dah, dah liquidate tapi sebenarnya TP dengan SL tak cancel sebab apa sebab kalau anda buat macam ni eh lagi satu anda kena ingat eh kalau anda dah ada position okey contoh asyik buy je kan kita sell lah pula asik, ini saya nak tunjukkan senario je dulu eh untuk order yang untuk masuk tip, entry TP dengan SL tu kejap lagi saya akan tunjuk. Uh, ha, Contoh eh kita masuk sel. Okey, kita masuk sel. Okey, dah ada sell function. So kita buat TP dengan SL. Kita buat TP dengan SL, katalah TP kita 80 tick. Okey, crude oil 1 tick bersamaan dengan 0.01 bersamaan dengan 10 dolar. Dia punya dia punya untung atau rugi. Ha, macam CPU kita tahu lah 1 point bersamaan dengan 1 dia punya minimum tick dia bersamaan dengan 25 ringgit. Okey. Ini just nak bagi faham je lah. Okay, so bila 80 tick ni maknanya 80 point lah. <coughs> ataupun uh, bersama dengan uh, 80 kali 10. 800 dolar. Untung ataupun rugi 500 dolar. Okay, <coughs> kita place. Kita place order. TP dengan XL dah ada kat bawah ni. Uh, okay. Jadi, bila Ya, eh, saya minum ya. Eh. Bila? Daily tak nampak chat ni. 1 minit nampak sikit. Kita reskill dia. Okay, bila kita dah ada dah ada entry, sell satu position dan kita ada TP dengan SL. Okey dekat sini pun senang kita boleh nampak TP dengan SL ni. Kalau kita nak cancelkan ke pun boleh je kat sini. Kalau kata panik kita ah susahlah nak cari order working ni nak pergi tengok kat bawah semua ada kat sini senang Ah kat sini pun kita boleh cancelkan TP dengan SL. Okey. Ada kata kita dah ada sell position, kita dah buat TP, kita dah buat SL. Lepas tu kita cakap, oh. Oh Aku dah untung $110 Nak tutup, nak tutup Sekarang aku ada sell Aku nak tutup, aku buy oh, my. Dia pun tutup, ah, buy Okey, dah Dah tutup position Position tengok Position dah tutup Okey, nyam Tapi Anda kena ingat Tadi anda buat TP dengan SL Okey So, dekat sini sebenarnya ada dua Dua ni TP dengan SL anda ni Masih lagi ada dekat sini Position memang dah tutup Tapi TP dengan SL ni <laughs> Kalau dia tak kena Harga tak kena dekat TP dengan SL Yang anda dah queue sebelum ni Dia akan stay dekat situ Ha, tidak bermakna bila anda dah tutup market order ni, <coughs> benda dia akan cancel. Atau automatik dia cancel. Tak. Bukan macam tu. <coughs> Jadi kena aware lah. Oh, aku dah tutup order ni manually pakai market. Sedangkan dia dah ada TP dengan XL. So kita kena manual cancel lah pula benda ni. Ha, kalau anda tak cancel, contoh eh. Kalau kata dia kena, sekarang harga berapa? 107.96. <coughs> 3.2. <coughs> Saya buat naik sikit. <coughs> Lagi 6.5 5 okay. Saya buat naik sikit. Wih, oh, dia dah naik pula dah. Okay. Andai kata order ni kena. Apa kita tunggu dia kena? Kita nak bagi live experience supaya apa-apa pun kita kena kena masa demo belajar belajar masa demo tak ada lagi rugi masa live trade sebab <coughs> tu saya yang karis <coughs> semua lepas ni buat demo CQG dan learn daripada tu okey okay. dia trigger TP kita dia trigger TP kita apa akan jadi position baru masuk dia jadi buy dan bila kena SL tadi confirm dia, dia akan hilang Sebab dia order tu Dia order berangkai Untuk yang Untuk sell punya position tadi <coughs> So sekarang ni Bila kita ada satu Buy position Kita tidak ada TP Kita tidak ada SL Kalau kita aware Tak apalah Kita pasang tengok-tengok balik Alamak eh kenapa aku ada position Okey tutup boleh cepat-cepat Tapi kalau pada masa tu Tadi kita dah tutup manual Kita pun keluar jalan-jalan Kita rasa macam ah, Okay aku dah tutup position Aku dah untung 100 dolar Tapi Sebenarnya order working Yang mula-mula buat tadi Tak cancel apa ke jadi kalau kata market naik gila-gila untung banyak tak apa. <coughs> Tapi kalau jatuh 100 point, 200 point. Instantly boleh rugi 1000, 2000 dolar. Ha, ah jangan je sebab anda tak aware pula lepas tu 2 3 hari tak masuk, tak login. Ah ha, kita pun tak tahu sebab kita punya list bila margin call baru keluar. Tuan, margin call dekat tempat ni. Eh saya ada position ke? Ha. Bila masa saya dah tutup semua ha, Tapi kes-kes macam ni kena aware Kena tahu so, Record semua akan menunjukkan lah Oh rupanya check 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 ha, Tuan tak tutup Position tak tutup Tak cancel working order Tak cancel stop loss Dia trigger dia jadi new position ha, Dan telah menyebabkan kerugian dan sebagainya So kena jaga-jaga Benda yang paling penting saya ulang Apa-apa platform pun GTS ke CQG ke Always check always check jadikan rutin sebelum selepas pertengahan check working order check position check working order check position sebab dua benda ni penting insyaallah kalau anda jaga position anda jaga <coughs> order working untuk anda buat kesilapan-kesilapan yang macam ni ah dia tak berlaku lah ah <coughs> okey so saya tengok dulu apa ah ha, tengok cik jan kata dia nak kena juga ha, sebab benda ni besok pengalaman bukan saya cerita main-main ha, sebab bila kita ingatkan pun okey mungkin ada pada masa kita terlupa atau terlalai sebab tu ingat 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 jadikan rutin check working order check check position betul kalau kita buat uh, order yang berangkai macam ni yang pakai bracket ni dekat sini dia akan uh, auto tutup kalau kena TB atau SL. atau Ah, stop order CQG tak ada trigger price macam AYES. Dia boleh juga nak buat trigger price macam AYES. Macam, <coughs> ini saya explain untuk Cik Khairul lah. Macam CQG dia ada stop order dengan stop limit. Ah, uh, so, bila kita ada stop order, kita pakai stop order lah. Senang, stop order ni dia dah automatic ada 40 tick punya range. So kalau range tu ada 40 tick Macam trend macam AUS GTS Stop limit tu kita kena set sendiri 40 ataupun lebih 80 pun boleh juga Ada orang set 2-3 tu bahaya Dia punya toller tu lah ha, Siapa yang nak tahu pasal ni Kena tunggu AUS GTS lah kejap lagi AUS GTS ni dia ada complicated sikit Dia kena faham tu Sebab <coughs> dia punya trading system dia Ada sikit old school lah Okay. So yang tolerance tu biasanya saya sarankan 10 tick ke atas. Sebab untuk stop limit dia kalau price terlalu laju, dia boleh tak kena kalau kata limit ataupun range dia tu kecil. CQG tak ada masalah ni sebab dia pakai stop order terus. Stop order dia 40 tick dia punya range dia, dia punya jaring dia so kalau kata price laju pun dia akan sangkut dalam 40 tick lah bukan kata tak ada slippage kalau price laju dia still ada slippage tapi sebabkan range dia automatic memang dah ada 40 tick dia susah lah katakan macam terlepas terus stop loss tu tak kena macam AIS kalau kita letak range kecil price tu laju dia boleh terlepas terus uh, maknanya stop loss tu akan loss tu akan berterusan dia lagi bahayalah lah, melainkan kita set stop limit untuk AES tu besar range dia. Ada tak ada masalah. Dia sebenarnya AES ni stop limit tu dia boleh besar sampai 80 tick maksimum. CQG maksimum 40 kalau stop order. Tetapi kalau CQG nak pakai stop limit pun macam kat sini nampak STP ni Eh. Kalau saya tukar STL dia punya default 5 tick je. So kalau nak tukar dekat preferences dekat sini. Uh, ini dah masuk Evan kan yang newbie pening kan. Tengok. Jom. Ah yeah. uh, mana tadi? Dekat bahagian position OTE. Tiket. Okey. Jom. Okey, mana dah? Ah uh, eh so, bagian... okey ni ni ah ha, dekat order type dekat bahagian symbol ni offset ni untuk stop limit ni apa dia punya offset ni lima ni Kita boleh <coughs> jadikan 40 Boleh jadikan <coughs> 10 <coughs> Ataupun 80 juga Tak ada masalah ha, Tapi dia punya default 5 lima lah So lima untuk stock loss Lima range tak sesuai Melainkan anda gunakan untuk breakout order Breakout entry Untuk entry tak apa Sebab entry Kalau kata gap ke apa ke kan Melebihi anda tak nak dia dapat lagi tinggi anda nak dia dapat dalam range yang tertentu saja Okay. Dia boleh juga pakai stop limit. Ha, tapi bila dah ada stop function, biasanya kita akan more tu pakai stop function sebab stop ni kita nak gunakan untuk stop loss lebih lebih baik lah sebab range dia tu tinggi. Range yang terbaik bagi saya kalau untuk stop is the best is by default lah stop loss tu sendiri adalah 40 tu lah. Ha. Sebenarnya kalau lagi besar lagi bagus tapi kalau gap Uh, ha, siapa yang dah pergi kelas-kelas sebelum ni dah tahu CPU ni ada gap. Gap sekarang kadang-kadang lebih 40 point. So kalau lebih 40 point tu tak ada tak ada tak ada maknanya lah anda letak stop loss pun dia tak trigger juga. So by hook or by crew kena manual adjust. Sebab tu kalau siapa yang tak confident baru jangan overnight. Jangan overnoon pun. Better buat intraday saja dulu. Ha, sebab tiba-tiba gap boleh jadi besar. Ha, kalau gap tu within 40 tick tak ada masalah. Within 40 tick daripada stop loss itulah. Tapi kalau gap 100 point, gap 150 point. Tak ada function pun stop loss kita. Sebab dia tak akan kena. Ha, okay. Sebab tu hati-hati dengan gap. <coughs> Boleh? <coughs> minum dulu <Tan. coughs> Sorry, saya minum lagi. Batu-batu. <coughs> Okey. Kejap saya makan satu. So, memang batu-batu sikit Okey. Uh, siapa tanya Boleh masuk order sebelum market buka ke Boleh Okey kena ingat eh Sekarang ni kita ada tiga sesi tiga sesi pagi, petang dan malam. Okey. Malam hari Jumaat tak ada sebab tu kita boleh buat webinar ni. Ha, kalau tak saya pun akan busy sikit, saya tak boleh nak buat webinar. Uh, <coughs> okey. Untuk belah pagi. Dia buka pukul 10.30 pagi sampai 12.30 hari. Masa sebelum market buka adalah pukul 10 sehingga 10.30. Dia panggil pre-open okay pre open pre open ni kita boleh key in order tetapi dia tidak boleh match dia match masa market buka jugalah 10:30 tu okey sebelah petang pula market buka 2:30 sampai pukul 6 petang okey pre open sebelah petang adalah pukul 2 sampai 2:30 waktu yang kita boleh key in order tapi tak boleh match okey sebelah malam pula Market buka pukul 9 malam sampai 11 tengah malam. Pre-open dia adalah pukul 8.45 sehingga pukul 9 tu lah. Dia boleh key in order, dia tak boleh match. Ha, ini adalah waktu-waktu yang kita boleh key in order sebelum market buka. Alright. Ha, Tuan, tolong explain how to set sell limit atau buy limit sekali dengan TP dan SL please. Au, jangan risau Cik Jan belum habis lagi sebenarnya pasal order ni. Ha uh, sebab tadi tu saya just cerita tunjukkan senario dengan uh, cara yang paling mudah market order tadi. <coughs> Okey. Sekarang saya akan tunjukkan uh, bracket order yang dia tak pakai order notification. Okey. Oh, tak apa. First saya tunjuk market, market order. Lepas tu saya tunjuk limit order. Lepas tu saya tunjuk <coughs> uh, stop order. Maknanya untuk entry on break up. Lepas tu baru kita tengok macam mana ki entry TP dengan SL sekali. Okay, sekarang saya buat order, lepas tu kita TP dengan SL tu bila dah keluar yang order notification tadi tu. Itu cara-cara yang cara mudah ni lah. Okay. So, first sekarang ada ada position, kita tutup dulu, sell market. <coughs> okay, saya ulang sekali lagi. Kalau kita nak pakai buy market ataupun sell market, kita tekan yang market-market ni je lah. So, bila tekan market udah, dia terus match instantly harga semasa. Dia tak perlu queue, tak perlu uh, pilih harga dan sebagainya. Dia akan ambil harga. Okay, just okay, sekarang contohlah kita tengok kan. Ui, kru oil dah jatuh, jatuh-jatuh je ni. Okay, kita nak sell lah. Kita harap, -harap dia boleh kena pergi 107 dia pun sell terus dia. Pam ah, sell. Okey, bila dah sell ada keluar order notification. Order notification ni pergi dekat sini pergi dekat bracket. Masukkan TP dengan SL. Okey, katakanlah TP nak 50, stop loss nak 30. <coughs> Kita pilih je macam itu, dia terus queue. Okey, ni dah boleh tutup. <coughs> Okey. Andai kata TP kena SL dia akan automatically cancel Andai kata stop loss kena TP dia akan automatically cancel Okay ni kalau market order eh Okay andai kata TP dah kena TP dah kena so Dia akan tutup lah So TP dah kena macam mana kita bagi kena lah Sekarang <coughs> 1076564 Kita naikkan lah Okay, kita naikkan harga dia bagi dia kena sekejap. Dia makin naik pula. <coughs> Okey, sudah oh kena. So, bila dia kena je, TP kena lah. Katakanlah TP kena. Stop loss pun dia automatically cancel. Position kita pun tutup. Lama. Sekejap. Suara hilang eh. Suara saya ada tak? Dengar tak? Dengar eh? Okey Suara eh? Okey. Sebab so, tadi dengar macam ada... Dia, disconnect. Okey lah kot. <coughs> Alright. So, itu satu. Okey. Yang kedua, katakanlah kita nak... Kita rasa macam... Ni harga semasa eh. Ni yang agak-agak ni kita tengok chart, Kita tengok chart, Kita rasa macam uh, aku rasa nak uh, nak buy kat sini lah. Katakan Okay. Nak buy kat sini. Ah, uh, Ni support ni. Nak buy kat sini. 10728 nak buy kat sekarang so kita tak boleh pakai market order so bila kita nak beli harga lebih rendah daripada market market kat sini ni area 107.49 107.50 kan? so kita nak beli dekat 107.28 support ni so kita akan mungkin 107.30 uh, 31 so kita queue kat sini ni kita tekan limit Okay, bila kita tekan limit dia buy je dia queue je so kita takkan nak tunggu dia match. Kalau kita tunggu dia match, kita baru nak key in TP, baru keluar order notification, baru nak key in TP dengan SN. Ah parah. Dah aku ada kerja lain nak buat. Takkan nak tunggu tengok di depan TV, depan-depan monitor ni kan. So, apa cara yang kita boleh buat? Cancel kan eh. Kita masuk bracket order. Okay, nampak tak dekat sini ada OCO. OCO ni one cancel ada. Kita pakai bracket mode. Bracket mode kita pastikan nak pakai bracket mode tekan bagi highlight jadi warna oren. Tak. Nampak warna oren eh. Lepas tu kita punya order dekat sini dia jadi bracket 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 bracket. So kita nak queue tadi 107.31 kan. <coughs> kita tekan limit order eh, buy limit sebab bawah harga daripada market. So dia terus keluar ni. Dia terus keluar ni walaupun order kita tak match lagi. So, okey lah. Nak TP 50 point juga. Nak stop loss lah, dalam 30 point. So, place dia order. Place dia order. okey. Order ni, dia dah bracket order tau. Entry TP dengan SL. Dekat dalam order working, anda memang tak nampak TP dengan SL. Sebab apa? Sebab TP dengan SL hanya akan appear bila order dah match. So, dekat mana anda nak tengok? Betul ke ada TP dengan SL sekali? Okey. Anda tambah lagi satu tab. Pergi dekat order. Pergi dekat type order. Kan pergi dekat order type order. Okey. Dah keluar order eh. Order dia tunjuk semua sekali. Pergi paling bawah. Paling bawah tu adalah paling latest lah. Okey nampak tak ni? Ini adalah bracket order anda. Semua kali sama. Yang ini status dia park. Parking. Ah, ha? dia parking je. Dia bukan under walking sebab tu anda tak nampak dalam walking. Dia under parking. Kalau order ni match baru dia pergi dekat dalam walking. Okey, sebab apa dia jadi macam tu? <coughs> sebab CQG ni server dia simpan dulu order tu. Simpan dulu order TP dengan SL ni dalam server. Sebab uh, tak boleh queue siap-siap dalam market, ialah kita Q dekat 107.31. TP tadi 50 point which is 107.81. Sekarang harga dekat mana? 107.55. Katakanlah dia naik pergi 107.81. Dia dah trigger position sell pula dulu. Dia jadi kalau kita katakanlah konsep nak Q siap-siap kan. So dia tak boleh sebab sistem kita nak bagi dia smart enough dia Q entry je. Kalau entry ni kena baru TP dengan XL ni dia keluar masuk dalam market Q. Okay. So macam mana nak nak nak, nak adjust uh, Kita kena tunggu bagi dia kena match lah So nak match kan kita tunjukkan balik Position yang dekat-dekat uh, Apa nama? keyword order yang dekat-dekat lah So kita cancel dulu yang ni Okay bracket masih lagi bracket Ni kalau unhighlight un kan lah, bracket ni order biasa Ni kita masukkan bracket balik <coughs> So <coughs> kita dekat sikit Kita parking kat sini 107.67 Okey kita kena klik dulu eh ni. Dia dah kena dah. 61. Okay, buy TP 50 SL 60 please. So masih lagi pak eh sebab dia ni kat dalam order. Kita tengok kalau dia kena baru dia masuk dalam booking order. Ah, ha. Okey. <coughs> Tunggu dia kena jap. Oh, ini kejap dia kena. Sebab dia volatile. <coughs> boleh. Okey. Boleh kira bracket order untuk SL tapi TP tak payah masuk pun boleh juga. Okey dah kena. So tadi bila entry dah kena TP dengan SL terus masuk dalam order working. Terus hidup dekat dalam ni. Okey. Nampak dekat sini pun ada peer. So senang kita boleh tinggal aku dah set nak entry kat mana, TP dia kat mana, SL dekat mana, place. Okey, boleh tidur. Boleh take a nap, boleh buat kerja lain. Mungkin kalau kat office boleh buat kerja office. Ini yang orang panggil set and forget. Ah ha, macam tu lah. So tapi kena ingat eh, ni order ni day, duration dia day. Lepas pukul 6 dia expired. Kalau situ CPO lah. Kalau anda nak dia berkekalan, tukar D ni jadi GTC. GTC ni good till cancel. Okay. Good till cancel ni kalau lepas pukul 6, kalau kata anda jenis overnight lah. Bukan jenis day trade kan. So biasanya orang akan pakai GTC lah. Dia akan still ada order ni. tapi kalau dah pakai GTC, jangan lupa pula. ada tutup position. Ha, sebab saya cakap, routine is very important. Check order working, check position. Sebab nanti dia, dia, dia bila dia check, eh aku ada order ke tak lagi aku ada queue lagi tak rupanya order ni bawa ke hari esok bawa ke malam uh, sebab dia pakai GTC okay, kena ingat yang tu GTC tahan sampai order tu match atau kita cancel sendiri uh, macam kiat tanya tadi kan boleh masuk bracket untuk SL tapi TP tak payah masuk okey saya tunjuk eh Uh, kita flat semua. Okay. Andai kata, so, okay, market dah tunjuk. Limit dah tunjuk. Okay, kita tunjuk untuk breakout pula. Okay. Market kat sini 10741 nak beli tapi nak beli dekat harga atas ni lah. 10897 mesti baru dia fly. Kononnya lah ni resistance kan. Okay. So kita pun cari 108.97. Kita nak key in limit tak boleh. Dia terus match. Sebab atas. So kita kena pakai buy stop. Okay. Okay. TP 50. SL 30. Tak nak TP. Nak SL saja. Sebab apa? Sebab TP nak open. Sebab nak maximisekan profit. Antik je benda ni. Okay. Jangan tick. Lepas tu letak kosong eh ada ada orang yang tersilap dia tick TP dengan SL tapi dia letak kosong sebab mungkin tersilap bila anda letak kosong maknanya ada TP anda kosong anda masuk entry berapa entry anda itulah TP anda so dia jadi tak make sense Okay, sebab tadi saya terperasan ada satu klien nama dia rahsia kan uh, saya cakap kenapa entry dia ni sama dengan TP uh, rupanya dia buat macam ni dia tersilap uh, sebenarnya dia nak antik benda ni. Dia tak nak letak TV. Uh, so dia tertik sekali. Itu yang jadi macam tu. So bila anda tak nak TV, anda antik je. Uh, ni tak apa, ni biar je 50 pun tak apa. Jadi anda antik. Uh, tapi saya suka. Okay, tak apa kita tunjuk dulu. Bila anda antik, dia jadi... Okay, okay dalam order boleh nampak. <coughs> saya scroll ke bawah. Working, pak. Pak hanya untuk stock loss saja. TP tak ada. Kenapa dia stop juga? Sebab order ni adalah stop. Untuk entry ni adalah stop. Dekat atas. Buy market. Okay. So. Uh, alright. Kalau kalau dia kena entry ni. Barulah TP tu akan masuk dalam sini lah. Okay. Konsep bersama sama dia. Tapi. Kalau kata anda dah, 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 ada position. Dah ada position eh. Sebab mana nak buat. nak bagi tunjuk nak bagi tunjuk juga ni cak hmm cak kan dah ada position uh, okey tak apa kata kalau ada dah ada position ni kita masuk jelah position kita kita buy je kata okey okey kalau nak buy biasa jangan nak buat macam ni lagi nanti dia akan keluar bracket yang lagi kalau kita nak buy kosong je <tuh> tak nak ada TP tak nak ada SL antik balik ni eh jangan lupa okey saya masuk buy market kononnya dah ada position okey TP tadi kononnya dah ada eh, SL tadi dah ada tapi TP tak ada ni Okey, ini kita anggaplah ni stop loss. Dah kena position, ni adalah stop loss yang dekat sini tadi. Ha, uh, dia, dia dah masuk ke dalam. Kita anggap macam tu ya. So bila dah kena entry, ni stop loss. Uh, anda tak ada TP. Anda tak ada TP apa yang anda buat? Cakap, "Oh, okey, sekarang aku nak letak sekarang aku nak letak TP." Okey, sekarang aku nak letak TP 10 950. So letak TP. Oh, tak tipi. Okey, nak letak tipi pastikan anda highlight lah. Sebab kalau anda highlight, anda nak letak tipi, anda masuk lagi tipi dengan SL. Sebab ini adalah order bracket. So nanti dia jadi bercampur aduk lah. uh, padahal kita nak buat TP untuk yang ni tapi bila TP tu ada lagi position yang baru ada lagi ada lagi stop loss yang baru so dia jadi pelik lah. so pastikan tahu cara tu ah uh, praktik demo banyak kan okey kita nak highlightkan dulu bracket tu so, kita buat TP sell limit lah harga kita beli kan harga kat atas tu so, baru buat TP. Okey nampak bila dah buat TP order ni dia tak jadi bracket. Okey tengok eh. <coughs> order ni dia tak dia tak jadi bracket lah. Nampak color dia dah lain. Dia order yang berasingan. Of course kalau dia kena dia akan tutup position. Tapi dia tidak akan cancelkan stop loss ni. Sebab apa? Sebab dia bukan bracket. Uh, sebab dia tak order ni tak ada kena mengena dengan bracket ni. Kita dah buat asing. Uh, sebab tu kalau saya macam nak buat TP open, saya takkan saya okay, go flat dulu semua eh. Okay. saya tak prefer you guys buat TP open tapi tak letak langsung uh, TP. Okey saya prefer anda masuk kalau anda nak tipi open letak tipi ni dengan harga yang sangat tinggi 300 point ke sukati berapa maksimum yang boleh pergi yang boleh order tu <coughs> lah order tu allow lah Okay. anda place so that kalau kena pun eh nampak ada tipi ni dengan saya so that order ni masih lagi berangkai Okay dah kena so dah masuk dalam working order TP jauh. TP jauh. Kalau kena memang rezeki lah. Still TP 300 point banyak kot. Anda masih lagi boleh amen. Kalau anda rasa order tu dah dekat. Sekarang harga berapa? Sekarang harga 107. Kata kalau dah sampai 109. TP anda 11010. Eh. Aku tak nak. Aku nak tamak lagi. Aku nak tukar. Amen je dia. Modify kan lagi. Pergi 111 pula. Dah dekat. Naik yang lagi. Aku nak tamak lagi kan. Tak ada masalah. Sebab kita TP open. Yang penting... Dia berangkai kalau dia kena stop loss kita Automatically cancel dia tidak berasingan kuda itu dia still dalam bracket ha, itu cara saya kalau saya rasa macam bos saya dah letak TP atas tapi macam eh, nak TP lah nak TP lah rasa dah cukup lah profit saya akan remain stop loss ni uh, ha, berapa sekarang 1.0 7.5 ada ha, kat yang sikit lah ni kejap lagi kena ni ha, 107.5 Sekejap lagi naik sikit Kena settle. So maknanya kita kita adjust dekat sini saja, dekat amen dekat sini saja, mudah. So supaya kita tidak berlakunya banyak mistake lah maksud saya. Ha. Bila kita buat order-order yang lain tu kalau you know you punya betul-betul <coughs> perhatikan, betul-betul tengok order working, betul-betul tengok check Uh, rutin uh, apa nama position dan sebagainya dan anda sendiri tak confuse dengan order anda then okay fine anda nak guna cara macam tadi tak apa tapi suggestion saya especially untuk newbie dan sebagainya gunakan cara ini lebih mudah lebih senang amen je stop loss tu amen je TP senang kita bukan tak boleh amen yang penting dia dah berangkai siap-siap Kalau masuk banyak lot, dia masuk semua sekali ke bila match. Uh, it depends lah kalau kata kita letak 100 lot order tu kita buy. Atau ada ada seller kan. Ada seller tu makan 5 5 lot je. Lepas tu harga tu terus naik. Tak kena lah. Mungkin kena 5 lot je. Tapi kalau kata dia tekan sampai habis. Uh, sampai kena pergi next price. Dia dapat semua lah. crude oil crude oil biasa normally 100 point 200 point is easier kalau kalau CPO kalau CPO dulu-dulu ah dulu, dia jarang ah dia 50 50 tick ke 100 tick macam tu je tapi sekarang-sekarang ni dia main 100-200 stick tu biasa. 200-300 stick tu biasa. Especially those past 2-3 bulan lagi lah. Dia bukan main 200-300 speed. Dia main 500-600 stick satu hari CPO. Sebab tu jangan tanya kenapa margin CPO sekarang mahal gila. 11 ribu satu lot untuk full margin. Sebab busa tak ada choice. Busa kena naikkan margin. Kalau tidak bersepah-sepah margin call. Dalam margin 2,000-3,000. Price gerak 600 point satu hari. Jenis pula tak nak letak stop loss. Kalau ada 1,000 orang, 10, 20 orang tak letak stop loss pun dah parah. Okay. Kalau margin anda boleh tahan, contohnya lah, margin besar letak 2,500. 2,500 tu adalah lebih kurang 100 point je. So kalau 600 point ada, ada balance lagi 10,000, 12,500 lagi untuk over loss. So that's why besar mainkan peranan untuk naik atau turunkan majin depends on volatility market, ada yang tanya eh CBO dah jatuh banyak harga, ah, ke? kenapa tak turun lagi majin, sebab dia turun pun laju, dia turun 500 point per hari, uh, lepas tu dia turun 300 point satu hari, bila keadaan macam ni, walaupun price dia dah main ranking dalam 5000 per contract dia still, volatility dia still tinggi So kalau saya jadi busa pun saya tak recommend untuk nak turunkan Sebab benda ni akan menyusat Memang awak rasa macam oh, senang lah, Susah lah majin tinggi nak trade kan Kalau majlis rendah boleh trade banyak lot dan sebagainya Tapi benda ni sebenarnya bahaya Ibarat macam leverage lah Macam jadi jadi leverage yang besar So it's not good pun Sebab tu benda ni busa kontrol Okay <laughs> Berangkai tu maknanya dalam bracket lah betul Dia dalam dah sekali entry TP dengan SL Ah so senang. Demo one click market order preset SLTP. Okey kejap. Sebelum tu ada tadi Cik Khairul cakap ada one click trade tak? One click trade ni maksud jadi dia tak nak ada confirmation, betul tak Cik Khairul? Dia nak klik je terus masuk. Dia tak nak ada confirm-confirm, dia nak cepatlah start scalping. Biasanya macam tu lah yang dia masukkan. Sebenarnya setting tu boleh adjust dekat preferences setting tu boleh adjust dekat preferences dekat bagaimana saya pun dah tak ingat tapi jap. Ah ini saya tak prefer untuk orang yang barulah untuk yang dah pakar yang dah biasa buat scraping semua Boleh lah guna sebab bila tak ada confirmation tu bila tersalah tersalah lah order sebab kita dia, dia penting pentingkan ke kecepatan. Dia penting untuk cepat order tu sebab dia orang scraping kan. Ah uh, kejap. Uh, uh. Yeah. Information, information. Um mm. What Ya, ya ya Ada benda tu saya tak ingat dekat mana. Order confirmation ha, ni. Order confirmation, new, cancel, modify, pak, edit <coughs> order. Anda anda ni je. Anda offkan je benda ni. So dia tak perlu keluar confirmation. Contoh eh kita try contoh eh. Yang ni kita tutup hmm, go flat je lalu tak ada masalah. Kita buat order baru, order baru. Ah, uh, order. Ah, dia terus masuk je. Market order tekan market dia terus masuk je. Sell dia terus sell je. Dia tak ada confirmation. Kalau queue terus queue je. Laju. Dia tak perlu keluar confirmation. Ah, macam itulah Cik Cairo eh. Tukar dekat preferences nanti. Bahagian order confirmation <tukar> tuan disablekan. Ha, kalau sekarang kita kena buat lah untuk confirmation ni untuk berjaga-jaga langkah berjaga-jaga. Lagi senang betul, lagi senang tapi lagi senang mistake juga. Ha, untuk yang dah pro tak apa, tak kisah boleh. Dia dah biasa, dia dah tahu apa yang dia buat. Tapi kalau untuk newbie jangan, kalau boleh pastikan order confirmation tu ada. Sebab kita tengok balik order tu baca boleh. Biar lambat sikit tetapi kita tak buat silap dekat order lah. <coughs> okay. Uh, alright, uh, apa lagi CQG saya rasa mostly dah okay, Dah cover, sebab kita nak Beralih kepada GTS areas yang Lagi, tak berapa Best sikit lah, tapi saya Mesti kena nak explain uh, Kejap, saya tengok soalan dulu ya. Puan, Kalau kita nak guna buy sell market Memang kita letak TP dan SL eh, tak Semestinya, kalau anda Pakai buy sell market biasa eh Anda tak tekan bracket eh, anda buy market Je lah, ni kosong, tak ada TP Tak ada SL, open Okay, kalau anda rasa macam oh, profit dah banyak, baru nak tekan liquidate pun boleh ataupun anda nak tekan sell market balik untuk tutup pun boleh. In case anda nak buat TP dengan SL, bila ada order notification ni, anda boleh buat dekat bracket. Tekan dekat sini, masukkan bracket, buat TP dengan SL dan order ini masih lagi berangkai. <coughs> so, dia mudahlah ada option. Dia benda ni macam seni tau. Ikut sini, boleh, ikut sini, boleh, tapi anda kena tahu anda nak seninya macam mana. Ah uh, sebab dia dia open. Semakin lama anda gunakan, semakin mahir anda. Sebab Totally honest... banyak. Bukan saja anda, semua yang kalau Alexia yang newbie ramai yang sebelum-sebelum ni pun macam eh apa ni macam susah dan sebagainya tapi bila kita bagi ke okay, tak apa ni demo try demo ni dulu buat dekat screw oil buat dekat soya bean oil tengok balik video sekali lagi bila dia dah buat demo dia dah rasa once repeat je sekali lagi video mostly 70% 80% dah faham dah macam mana order tu berfungsi dan sebagainya so nak nak kalau dia buat live trading kan Mungkin ada satu dua mistik yang yang berlaku mula-mula biasalah pembelajaran kan. Mungkin ada yang tak faham dan sebagainya lagi. Tak 100% lah orang kata kan. Tetapi along the way lepas 2-3 kali memang dah boleh jalan sendiri. Kalau tak percaya tanya sini-sini anda nanti. semua macam tu. Semua memerlukan pengalaman lah. Okay, tetapi saya tak saja anda buat live dulu untuk biasakan platform buat demo CQG dulu. Layan demo tu. Nanti dekat dalam uh, UTC Inner Circle saya dah bagi link tu kalau mana-mana yang tak dapat yang bukan berada dalam Inner Circle lah minta dekat saya PM pun boleh dekat Miss Ima pun boleh kalau Miss Ima tak tahu nanti suruh dia tanya saya <coughs> Ah ha, link si demo tu saya dah bagi dalam Inner Circle Ah, uh, nak guna CG margin full ke? Margin full kalau overnight, kalau day trade, kalau approve, 5500 lah intraday cuma intraday ni approved by HQ tak semua orang dapat dia dapat based on profile sesetengah orang ok contohlah kalau orang tu student you nak bagi dia trade tak boleh lah pasal dia student bila kita bagi dia trade dia kira macam over leverage lah so tak bagus sebab dia belum mempunyai income yang tetap dan kalau macam orang tu housewife uh, dan husband mungkin support then this dengan husband punya network pula kalau tinggi then kita mungkin boleh bagi 75% bukan 50%. Tetapi kalau orang tu bekerja macam biasa income okey annual income lebih daripada 30k okay, tak ada masalah. Normally SQ akan approve untuk dapat 50% day trade margin. <coughs> Intraday ni uh, maknanya kita buka position pada hari yang sama dan tutup pada hari yang sama. Contoh kita buka pagi kita tutup sebelum pukul 6 ha, itu dia ada special margin dia lah must be kena tutup kena tutup lah dia tak boleh OV lah special margin dia yang yang maknanya instead of RM11,000 kita boleh trade dengan RM5,500 uh, Tetapi bila dengar RM5,500 janganlah bila oh aku dapat dia trade aku deposit RM5,500 ngam-ngam jangan saya tak saran lebihkan sedikit rm ke rm ke at least you ada buffer sikit tau oh, sebab bila ada ngam-ngam sekali anda trade even break even sekali pun tolak komisen ada dah, dah tak boleh buat straight dah pun dah kena top up lagi so pressure dekat situ mengganggu emosi anda untuk trade sebenarnya uh, kecuali kalau memang dah tak ada tak ada option lah ah uh, kan uh, so memang kalau kata modal memang tak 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 jelas sangat memang tak boleh buat apa saya saja sebenarnya kumpul lagi sikit untuk lebihkan sikit lebihan tu supaya tidak mengganggu emosi anda untuk trade. Kalau dia mengganggu emosi anda untuk trade, macam contoh je, bullet kita ada satu je. Tembak, tak kena. ada ha, dah risau dah, dah Alah pening nanti aku tak kena top up pula. Walaupun kalau sebenarnya ada, ada je duit dalam bank. Tapi macam benda tu jadi satu kerja macam kita mungkin lost opportunity. Tiba-tiba lepas kita tembak, peluru dah habis. Masa tu pula cantik apa nama target betul-betul dekat depan mata kita tapi tak boleh nak tembak alah baru nak key in nak pergi deposit baru you akan lost opportunity uh, itu pun deposit saya dah buat habis cepat untuk update kalau dalam masa market buka uh, tak dapat lah saya rasa macam mulai terus dalam masa beberapa minit terus uh, update uh, dan kadang-kadang mungkin kita ada terlepas penang sebab banyak deposit hari-hari so kalau kalau anda nak sentiasa bersedia buffer tu kena ada dan dia tak akan mengganggu emosi anda kata macam peluru aku satu je ah uh, peluru ada 15 apa apa nak kisah, tembak satu tak kena mungkin tembakan yang kedua kena mungkin tembakan yang ketiga kena ah uh, itu kena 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 always bear in mind sebab apa benda ni akan mengganggu emosi saya dalam ni dah lebih 10 tahun so kebanyakannya memang kalau yang macam peluru satu dua dua peluru ni akan mengganggu emosi untuk kita trading. Okey. Macam <coughs> nak tengok profit and loss betul juga. satu yang dekat atas ni yang negatif 40 ni tadi ataupun pergi dekat purchase and sales ni tadilah. Purchase and sales ni dia akan nampak macam hari ni kita ada trade 12 kali crude oil, 2 kali soya oil. Uh, soya untung 114 dolar, micro oil rugi 210 dolar. Kat situlah. Ah uh, but secara keseluruhannya kalau kita liquidate yang ni ah inilah 110. 110 ni untuk untuk crude oil sajalah secara keseluruhannya. Kalau kita buka dekat sini ada tunjuklah order order buy sell buy sell semua tu. Ataupun boleh kita tengok dekat account summary grafik ni terus ada ada berapa profit and loss itulah. PL ni lah. PL ni adalah profit and loss. OTE ni adalah open trade equity. Nah, ini kalau kita dah tutup semua position, kita tengok balik NLV je senang. The net liquidation value NLV ni. Eh kalau kita letak kat kursus, sepatutnya dia keluar ni. Ini apa pula? Nah, NLV ni, maknanya kalau kita dah tutup position, kita buka position ke, profit tengah running ke apa ke, kita tengok NLV. Maknanya berapa balance aku yang keseluruhannya waktu market open ke waktu waktu ada position ke tak ada position ke maknanya kalau kita tutup je order pada waktu tu itulah NLV itulah keseluruhan kita punya fun pada masa tu terangkan OV jap ya macam mana nak hilangkan error biru merah tu kat chat okey error-error ni kan mengganggu kadang-kadang kan dekat sini ada satu dekat bawah ni chat ni ada satu button gambar gear manage chat dia tulis okey <coughs> dekat sini anda uh, tekan order ni gambar mata ni ah uh, ni kalau ni bagi nampak mata terbuka dia keluarlah kalau mata tutup ah uh, dia tak nampak dia hilang okey alright <coughs> Terangkan OV masa margin requirement. Margin untuk satu lot FCPO overnight adalah RM11,000 untuk masa ni lah. Okay. So uh, OV uh, masa dia of course kalau lepas pukul 6, bawa je ke malam walaupun pukul 6 tu tutup, malam buka pukul 9 dia dah kira overnight. Okay. Kalau kita tak tutup posisi pukul 6, kita kira OV. Kita bawa ke malam pukul 9 tu. Tetapi jika kita buka position pada waktu malam, bawa ke hari siang, ke hari esoknya, pagi, dia tak kira UV. Dia kira intraday. Sebab malam dengan keesokan harinya, dia kira sehari. Okey? Dia buat macam kalender Islam. Lepas maghrib, dia kira hari baru. Malam, dengan hari esok maknanya sesi malam tadi malam tadi dengan tadi pagi dengan tadi petang dikira sehari. Ha, yang jadi overnight tu antara pukul 6 sehingga pukul 9. Ha, contohlah kalau malam ni bukaan, tadi pukul 6 tadi siapa yang tak tutup position bawa ke pukul 9 malam ni dikira overnight. Ha. Tapi kalau malam ni tak ada dia bawa ke hari Isnin lah pagi dikira overnight jugaklah. Uh, uh, ya, yeah, ok 15 ok sangat, lagi bagus uh, 11.30 ke 10.30 tak, ov tak faham, 11.30 pagi, malam ke 10.30 pagi, ok uh, tak, dia tak kira ov, dia kira intraday uh, tetapi CQG, anda boleh pakai intraday margin malam-malam GTS AS yes, tak boleh, GTS AS yes, malam, anda nak key in mesti kena ada 11,000 Uh, kalau tak intraday dia boleh guna siang je. Okey dia antara kelemahan dia lah. Tapi tak trade pukul 9 malam kena ada margin 11k gak kan. Betul. Kalau kata anda ada position petang pukul 5 baru masuk order ataupun masuk pagi tadi tak tutup lagi. Pukul 6 tak nak tutup. Ah uh, nak overnight, nak OV. <coughs> nak overnight tapi malam tak ada nak trade pun. Malam nak santai-santai je. Tak nak tengok-tengok price jen tu je lah tak nak trade. Still kena cukup RM11,000 untuk satu lot. Okay. Walaupun anda tak nak, tak nak tak nak, tak nak tutup position ke, nak buka ke, nak tambah ke, dia bawa ke hari esoknya lagi, dia kira, kira overnight. Sebab dia dah kira petang ke malam je, dia kira overnight. Kalau macam tu, boleh start entry pukul 9 malam dan sama esok pagi. Boleh, boleh. Uh, tapi tak saja sangatlah sebab biasanya kita takut pagi tu ada gap. Uh, sebab kalau kata margin yang kita gunakan malam tu adalah intraday margin. Kalau kata margin tu memang lebih tak ada masalah pun. Kita takut bila ada gap dia akan menyebabkan ada overloss. loss. Uh, jaga-jaga yang tu jelah. Tapi kalau you confident okeylah. lah. <coughs> tiga jam je waktu tu. ya, ha. ha, yeah, tiga jam. <coughs> Betul. Apa maksud overnoon? Overnoon ni adalah bila kita buka position pagi kita tak tutup pukul 12.30 kita bawa ke pukul 2.30 pagi 2.30 petang itu kira overnoon lah tapi overnoon ni margin dia dia consider intraday je dia tak adalah guna overnight margin 11000 cuma kena hati-hati overnoon ni kadang-kadang boleh menyebabkan gap yang besar juga so bila gap besar ada masalah ah ha? so dia boleh menyebabkan keuntungan yang banyak ataupun kerugian yang banyak. Kalau malam sambung pagi, dan sambung and malam, sambung lagi, kita macam mana eh. Kalau malam sambung pagi, dan malam, sambung lagi. Ah, okey. Dia dah kira malam ke esok, esoknya pagi, intraday. Ke petang je pun lagi pun dikira intraday lagi sebab malam Pagi dan petang esoknya dia kira Satu hari, tetapi petang Esoknya tu ke malam Esoknya tu dia dah tak kira Satu hari lah, dia kira overnight lah Pula Malam Sambung pagi kena ngadap hmm. Okay So habis ya CQG Nanti kalau try demo, kalau ada tak faham lagi Boleh tengok boleh video ataupun boleh boleh tanya balik saya sekarang 10.30 tadi start pukul 9 dan satu platform sudah satu jam setengah kita cuba mati untuk AES. tapi kita sebelum tu kita take five sekejap sampai nak pergi toilet ke nak pergi minum air ke apa ke dan kita datang balik pukul 10.35 malam untuk AES GTS pula AES GTS ni demo dia lain macam sikit kalau lak kita boleh buat kalau tak kita kena guna imaginasi lebih sikit Okay, 10.35 eh. Obrigado. <coughs> Uh, Assalamualaikum. Uh, kembali kita. Okey. <coughs> Sekarang kita pergi kepada ASTTS. Sekejap eh. Alamak. Okay Alright. Ya yeah, eh. Ada yang soalan market debt ladder tu macam mana nak faham. Saya rasa saya macam dah explain tadi. Yang ni eh. Uh, debt Debt ladder Kita panggil ataupun HOT Hybrid Order Ticket Sebelah kanan ni Semua yang ke atas adalah Seller punya queue Orang yang nak jual okay, Yang tengah-tengah ni Yang gerak-gerak ni adalah market price dia lah Yang sedang bergerak Sebelah kiri ni Semua adalah buy punya queue okay, Sampai ke bawah Uh, so, ni adalah beberapa luar berapa lot-berapa lot orang yang queue dekat certain-certain price lah. Okay. So, ni yang tengah-tengah ni adalah market price dia bergerak. Itu uh, je. Okay. Uh, Kembali-balik kepada AES. Okay, kita tutup semua dulu. Bila masuk AES ni, kita kena susun. Dia punya apa ni. Dan AES demo ni dia tak macam CQG. Real-time demo. AS yes, demo ni dia environment UAT punya server. Jadi order yang kita akan match kan adalah dengan orang lain yang buat demo juga. Uh, so tengoklah kalau order boleh match, senang kita nak faham kan. Kalau tak boleh match, kita kena gunakan imaginasi. Uh, minta maaf lah dah demo dia memang macam tu. Okay, first kita masukkan market data dulu. Real time price quote summary. Okay sini. Kita right klik, kita lock dia. BMD. BMD sama juga IS, dia tak boleh buat demo untuk CPU Tapi kita masukkan je cara nak masukkan kontrak dia. Tekan untuk pump oil. Yang ni eh, bukan option. Yang features. Kemudian kita pilih lah kalau yang September sekarang, kita kontrak September lah. Okay. Uh, tengok ini price dia punya dia punya price of course tak ada lah. So kita nak buat demo kita pakai soya, sibut ataupun crude oil juga. Soybean oil futures yang aktif adalah December. Okay. Nah, tengok tak ada bid dengan as. So memang agak impossible nak buat order tu. Kita tengok ni Max ada queue tak Untuk grow oil ada juga. Ada juga. Hmm, tak ada queue pun langsung So agak impossible nak buat order Sekejap eh. Uh, kita, lepas tu kita pergi masukkan account info. Okay. Account info dia macam ni saja. Ini adalah balance demo yang dia bagi. Uh, oh kejap. Sekarang CPO dia dah boleh buat demo juga rasanya. Cuma dia tak boleh match pun. Okey, tutup. Uh, lagi satu kita masukkan order. Enter order. Sebelah sini. Okey, first. Kalau kat, ini tiga je yang penting. Dia punya ni. Dia punya information yang perlu kita tambah lah. Untuk kita letakkan kat sini. Yes, demo dia, duration dia. Berapa eh? Kalau tak silap saya, dua minggu dua minggu ke tiga minggu macam tulah uh, tapi dia lama sikit okey kalau kita nak tengok chart kita right click kita pergi tengok okey jadi ada dua jenis chart satu di ZHI dengan next view okey siapa yang nak pakai next view next view ni adalah java based punya chart kalau anda tak boleh pakai maknanya tak compatible dengan java anda so tak payah pakai yang next view punya chart lah pakai yang satu lagi Cat dia pun memang agak poyo sikit lah. Okay. Uh, okay. Ni kalau next view. Kalau PC saya memang comfortable dengan Java base. So tak ada masalah. So kalau tak, anda boleh pakai yang satu lagi which is DZHI. Uh, ini bukan Java base. Yang ni HTML punya base. So maknanya dia siapa-siapa yang ada java problem boleh pakai cat yang ni lah, uh, dia memang buat dua sebab kadang-kadang ramai orang ada masalah java Okay, so dua-dua cat pun lebih kurang sama, uh, cuma base platform dia je lain-lain uh, nak drawing ke apa semua anda boleh explore kat sini, which is mudah aje nak letakkan indicator ke apa ke tambah dekat sini je ataupun dekat sini uh, indicator nak drawing macam apa nak tambah dekat sini add moving average ke Ichimoku ke Bollinger Band pun boleh dekat sini draw dekat sini add contohnya trend line ah uh, macam tu ah uh, dia kena klik kat sinilah kena main kat sini kalau sebelah sini ni dia, dia punya time frame yang ni pun sama dia punya time frame okey uh, ini dia punya cat nak besarkan nak kecilkan dia kena buat macam tu kena pakai cursor kena pakai left click okey dia punya dia punya drawing tools kat sini kalau yang ni okey sini, okey macam tu uh, dia tak canggih sebab tu kadang-kadang siapa yang pakai ASDTS ni dia untuk order je dia tak prefer pun nak tengok chart sangat dia tengok chart masih lagi dekat trading view sebab trading view punya chart of course canggih lah <coughs> tapi kalau siapa pakai CQG, cat CQG pun sebenarnya dah cukup bagi bagi saya cukup mudah juga lah. Sebenarnya AES pun not so bad. Tapi dari segi dia punya layout dia tu kadang-kadang orang tak berapa suka sangat. Uh, itulah. Okay, so kita tutup dulu cat. So yang penting untuk order. So kita cuba. Kalau AES ni free terus guna je tak lah. Tak payah demo. Betul? Betul? Uh, cuma nak masuk order kalau live tu dia kena ada fun jugalah kalau tak ada fun dia akan rejected lah kalau kita masuk order so demo ni ada waktu-waktu tertentu dia masih lagi boleh masuk order kalau macam ni saya tak rasa boleh sebab tak ada buyer atau seller langsung sebab dia bukan ikut real time real data macam CQG ni memang memang live data dia punya demo sendiri pun macam agak hampir sikit lah Ah uh, so contoh eh saya nak buat order untuk soya bean oil. Nak buy market lah katakan lah. Eh. Market kita kena klik market order kat sini. Buy. Definitely akan rejected. You know, reject dia cakap insufficient limit. Sebenarnya tak ada tak ada tak ada apa ni ha pun. Tak ada seller pun. Ah uh, tu masalah dia kalau demo ni. Okey. Uh, tapi macam saya cakap kita kena gunakan imaginasi. Yang ni pun position ni pun bayangkan kosong net ni. Okey. Kalau siapa-siapa yang rasa sebab dia AS demo ni, ada waktu saya buat video webinar dia boleh. Ada waktu tak boleh. Macam malam ni tak boleh lah kita kena gunakan emergency. Tapi kalau kata anda nak tengok yang mana order tu betul-betul match walaupun demo, anda tengok previous video saya dekat YouTube channel saya ada ada yang boleh match punya ada yang waktu dia boleh match punya so kalau siapa DC lepas ni lah nak tengok kan pergi type dekat YouTube tu Ahmad Farizo Babu ataupun type Abah kau pun boleh juga dia keluar <coughs> pergi dekat video list ni anda akan tengok banyak upload lah so mostly is about the same ASGTS dengan CQG punya platform punya explanation uh, kalau macam yang dua antara dua ni kan CQG dan GTS dengan Uh, dua yang agak latest ni Dua bulan dengan tiga bulan yang lepas Ini Saya tak ingat salah satu Yang mana satu ada eh, Saya rasa yang ni Yang AES eh, Boleh Boleh match order ah, Yang ni kalau tak sari. ah Ini boleh Ini boleh match order Ah, uh, betul. Ah. Uh. So untuk link yang ini anda boleh tengok contoh yang lebih lebih baiklah sebab dia boleh match order. Match order tu sebab masa ni ada ada buyer, ada seller ada bid dengan ask, ada participant lain yang involve untuk kita boleh berjaya buat order. Ah, uh, so saya share juga link ni dekat uh, UTC Inner circle so kalau untuk dapatkan kemudian lah ataupun anda boleh juga pergi dekat channel YouTube saya nanti untuk explore lah. Okay, so sekarang ni kalau saya explain pun kena user interface tak lama. Betul? Uh, so, itulah sebab benda free kan. So, kalau saya explain anda kena gunakan imaginasi lah. So, anda anggap map dekat sini kosong. Tak ada position apa-apa. Lepas tu, contoh kalau nak buat market order cara yang paling mudah macam sekarang kan kalau kita nak tukar okey kod ni kadang-kadang kita kena key in sendiri so which is susah kan so cara yang paling mudah nak key in order tu adalah tekan last done last punya price ni kalau ada kan bila anda double click je dia, dia akan masukkan kod siap-siap dengan price yang terkini tapi price sekarang kosong sebab tak ada price okey so kalau anda nak market order dia akan blurkan price ni klik tick box market order ni so buy atau sell je lah Okay. So, bila kata-kata anda buy, dia terus match dan akan ada plus one kat sini. Kalau sell, dia akan ada minus one kat sini. Buy uh, satu maksudnya buy position. Kalau negatif satu adalah sell position. Uh, so, dia akan tulislah kalau kod produk adalah soya, soya lah. Okay. So, uh, itu kalau buy. Kalau nak tutup, contoh nak sell balik market pun sama cara dia akan match kan dan net akan jadi kosong. So dia tak akan ada position. So dekat atas ni kalau anda queue contohnya nak limit order lah katakanlah price soya adalah mm 70 dolar. Okey, so kita nak queue bawah daripada harga market which is 69.50 katakanlah kita buy. Okey, bila kita tekan yes dia masuk order dekat sini. Okay kita guna imaginasi ya dia reject tapi kita andaikan order tu masuk dekat sini dekat atas ni adalah working order queue kita so macam yang tadi saya ulang-ulang rutin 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 dua benda yang anda kena check dalam account info ni adalah working order belah atas ni dengan net ni dekat bawah ni okey position nah ini position kita kalau dia kosong kosong maknanya dia tak ada position dah kalau atas ni tak ada apa-apa maknanya dah tak ada working orders Ha, so rutin anda untuk check Kalau dalam areas GTS adalah Sebelah atas ni Dengan net ni, dengan bawah ni Kalau yang belah bawah ini adalah uh, History dia uh, Order yang dah match dia akan pergi ke bawah Order yang dah match dia akan pergi ke bawah uh, Tak juga sebenarnya Kalau demo dia, dia tak tentu Market buka ke market tutup ke Dia ikut masa dia, kadang-kadang ada Ada participant lain yang buat testing juga macam saya buat ni sekarang, uh, dia boleh. Uh, cuma itulah, saya pun tak faham sebenarnya demo hears ni macam mana dia berfungsi. Memang saya dah banyak kali komplain lah tapi susah. Dia orang, dia orang punya vendor ni. Uh. Kenapa kalau kita buy limit walau jauh, bila tekan terus dia buy dan tak queue pada nilai kita nak buy. Bila tekan terus dia buy. Okay. Itu maksudnya, Okey, ni kita tengok gambar rajah ni balik. Okey, ni sekarang market price 4850. Kita nak buy limit tu, kita queue bawah daripada 4850 baru dia jadi queue. Andai kata kita pergi tekan buy limit tapi kita tekan 4860. Sedangkan market price 4850. So, automatically buy limit itu akan terus match dekat market price. Dia tak match dekat harga yang kita kick ini walaupun kita kick in atas. Sebab buy limit ni function dia untuk beli di bawah harga semasa. Sedangkan harga semasa berada di atas berada di berada di bawah. Kita nak beli lebih pula. Eh. Pergi pasar nak beli ikan harga orang jual RM5 sekilo. Eh, tak nak, saya tak nak. Saya nak beli RM6 sekilo. Tak logik kan? So, of course dia akan ikut market price juga, dia akan match dekat harga RM5 sekilo itulah. Ha, melainkan kalau kita kata tak nak tak nak saya nak lima saya nak empat ringgit lima ha, kita kena tunggulah sama ada seller tu nak nak turun dengan harga ke tak. Kalau seller tu turun dengan harga barulah kita dapat queue kita. Kalau seller kata tak saya nak fix dengan lima 5 Kalau tak nak tak apa kejap lagi kita nak naikkan harga lima ringgit lima pusen. Ha, so barulah pula kita terkejar-kejar nak beli kat harga lima 5 Lepas tu harga dah naik lima ringgit lima bosen. Tukar pula RM5.50, harga dah pergi RM6. Ha, nah, itu yang kena jaga-jaga. Market price is very important masa kita nak key in limit order. Kalau kita salah, dia akan boleh jadi terus match. Okay? Kalau cara macam nak queue atas, bukan tak boleh. Tapi kita kena pakai stop order. Okay? Jangan pakai limit order. Sebab limit order, buy queue bawah daripada harga semasa. Sell queue atas daripada harga semasa. Okay? Ya, betul. Cik Faizal ada terangkan juga kat situ. Alright. Lepas tu, uh, uh, bila anda buat stop loss, okay. katakanlah anda dah ada position satu lot. Okay, dah, ada, dah ada masuk buy market lah contohnya. Lepas tu nak buat stop loss. Nak buat stop loss dalam ASGTS ni, dia kena pakai stop limit ni. Kena tekan stop trigger. Okay, dia ada stop limit. Okay, katakanlah kita buy tadi Harga market 4850. So kita nak harga naik lah. So kita nak buat stop loss pula. Kalau kata tak jadi harga turun 4840 aku nak cut loss. Kita pun tekan dekat sini 4840. Okay. dekat sebelah kiri ni dia ada satu lagi price. Price ni biasanya dia boleh jadi sama 4840. Tapi bila kita buat macam ni, stop loss kita hanya ada satu price dia bukan macam stop dekat CQG tadi dia ada 40 tick range, walaupun tak nampak tapi sistem dia memang automatically 40 tick range, so yang ni dia stop limit, dia memang satu price bila satu price, dia tak ada range bila tak ada range, bila harga bergerak dalam keadaan laju, stop loss anda boleh slippage stop loss anda boleh tak kena, tiba-tiba cakap -tiba, saya dah letak stop loss, tapi kenapa tak kena ha, sebab price laju so untuk pakai stop loss untuk buat dekat areas ni, ada dua cara satu bila kata stop loss kita nak letak 4840 kita letak range dia 4830 sekurang-kurangnya 10 tick lah kita buat Uh, walaupun market laju, kadang-kadang dia -kadang betul pasir tapi 10 tick is quite safe lah. Lebih lagi bagus. So range dia, maksudnya bila kita tekan sell, dia akan jadi stop loss. Uh, untuk soya. tak apalah sebab soya tutup kan. So kita anggap je lah ni harga CPO. Ya, 4840 stop loss sehingga 4830. Apa maksud dia? Maksud dia stop loss akan kena dekat 4840 kalau price turun secara perlahan. Tapi kalau price turun laju, dia boleh lajak kepada 4830 maksimum. Tapi kalau price tu turun dalam keadaan sederhana dia mungkin kena dekat 48 uh, 35, 4837, 4838 Depends dengan volatility price masa nak trigger stop loss itu okay, Anda kena ingat eh, Bila anda pakai limit order Limit order Ni, ni semua yang ada dalam queue ni, semua ni, ni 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 queue ni semua limit order. TP ke entry ke tak kira lah. Ha, semua limit order anda boleh nampak terus dia dah berada dalam market sebab tu bila anda pakai limit order price yang anda akan dapat adalah price yang anda letak ataupun lebih baik lebih bagus price yang anda dapat stop bukan begitu stop order dia tak ada dalam market ni sini sini dia tak ada dia dalam sistem bila sampai dia baru trigger Okay. Sebab itu bila dia trigger tu Kalau dalam keadaan yang laju Bila dia masuk je dalam market Market tu dah tak ada Price dekat yang kita nak Kita trigger tu dah tak ada jadi dia boleh jadi slippage. Tetapi kalau kita ada range, dia boleh kena dalam within range tu. Maknanya masih boleh diselamatkan walaupun stock loss tu. Eh, kenapa saya kick in stock loss harga 4840 tapi kena 4835. Bagus lagi lah daripada tak kena langsung. Sebab tu range is very important dalam GTS AS untuk buat stock loss. CQG tak bayar. CQG stop. Order tak bayar. Dia memang dah automatic ada 40 tick range. Okey, macam saya cakap, ni salah satu cara. Satu cara lagi, tak payah letak price kat sini. Stock loss ni kita dah masuk 4840, kita tick market order. Okey, apa akan jadi? Dia akan jadi macam ni. Price dia akan jadi kosong, 4840 ni. Sebenarnya, dia jadi 4840 sehingga 4800. 40 tick rate juga. Untuk market order, untuk market order ni bila kita tick market order ni dia seolah-olah bukan stop limit lagi dia menggunakan dia dah jadi stop order uh, tapi function ni saya pun tak faham kenapa AUSGTS nak buat cara yang proyo macam ni yang masih lagi tak boleh nak develop stop order yang memang lebih senang dia kena buat stop limit lepas tu kena klik pula market order untuk jadikan dia stop order which is very confusing especially untuk newbie kita tak apalah kita kalau kita dah lama sikit kita boleh faham tapi macam benda-benda macam ni yang kadang-kadang kita tak faham kenapa wujudnya sistem macam ni sistem ni boleh ni saya tak guru through dia punya OCO ataupun bracket dia lagi ah so bukan saya nak meremeh-remehkan tapi macam kalau anda nak sistem yang terbaik of course CQG is the best lah ah dalam Malaysia ah yang promote CQG. Uh, sebab apa broker lain tak nak promote sebab CQG ni mahal CQG ni broker kita kena bayar dekat CQG ni mahal, sebab kita nak bagi the best untuk trader untuk pro trader, untuk bagi sistem yang terbaik untuk buat trading bukan sekadar melepaskan batuk di tangga, sebab tu banyak broker-broker lain pakai sistem yang kadang-kadang macam ASGTS QST dan sebagainya, sebab sebenarnya dia murah dia orang bayar murah. Janji boleh ke in order dah lah. Uh, so, of course untuk newbie punya experience, okey lah untuk nak belajar, nak learning, untuk nak ke in order dan sebagainya, untuk nak nak test apa itu CPU dan sebagainya. Tapi, kenapa kita tak mencuba sesuatu yang lebih, yang yang terbaik maksudnya kan? Kalau kita nak pergi perang pun, equipment kita mesti kena yang the best kan? Ah, uh, so, itulah kenapa CQG sangat popular uh, dan even uh, Spencer ni Mereza RSP sendiri pun ramai tak tak nak promote CQG. Saya pun tak tahu kenapa. Uh, bagi saya uh, CQG tu yang terbaik. Sebab saya kuat juga promote antara dua sistem ni. Tapi kalau anak-anak naik free masih ada. Uh, cuma kena tahulah apa kelemahan dia, apa kelebihan dia. Okay. So kalau siapa nak buat tadi macam stock order yang tadi tu yang tak nak rasa macam ada slippage tekan yang market order ni juga uh, tetapi bila anda dah klik bos oh, dia kena dekat sini lah uh, so sebab demo uh, jangan lupa antik balik sebab kalau anda ada antik stock tapi benda ni tak tick benda ni tak antik balik Tiba-tiba anda nak masuk posisi yang lain, tiba-tiba anda termasuk market order. Ini kena jaga-jaga, ini kena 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 always ingatlah uh, bila masa anda kena tick, bila masa anda kena antik, kena kena very careful. Kalau tak boleh jadi order yang salah, boleh tiba-tiba eh aku nak queue macam ni tapi dia terus match. Ah uh, dia jadi problem lah. Dia jadi kita nak trade nak nak tapi bila sistem macam ni dia boleh jadi I mean boleh jadi kerugian. Uh, sebab benda-benda yang macam ni kena jaga lah. Uh, lepas kita create order, betul. Lepas kita, kita create order, dah ada position baru kita buat saw loss yang macam ni lah. Ini asing lah tapi ada cara yang mudah untuk buat bull and bear lah. Yang mudah sikit. Uh, range ni kalau kata bila kita tak pakai yang macam ni punya style kita boleh buat contoh tadi 4840 kan kita boleh buat maksimum sampai kita ambil inilah 4880 lah senang kita boleh buat maksimum sampai 80 tick range ah ha, kalau stop limit dia boleh 80 tick range ha, macam stop saja tadi kalau kita guna macam ini dia 40 tick range saja maksimum tapi kalau kita buat macam ni dia boleh jadi 80 tick 80 tick uh, apa ya Maknanya kalau dalam suasana gap yang kita expect gap mungkin melebihi daripada 40 tick tetapi tidak melebihi daripada 80 tick. Dia akan trigger dalam gap tu lah. Kena kat gap tu maknanya stop loss tu masih lagi boleh kena. ah ha, kalau kita betul-betul nak maksimum lah dia punya range tu dia. ah ha, tapi bagi saya, kalau saya pun saya tak buat macam tu. Saya ikut lebih kurang 10 tick, 15 tick, mungkin 20 tick maksimum kalau gap then saya akan adjust lain ataupun saya cancelkan stop loss tu dan tutup manual lah memang sebab gap ni kita tak boleh nak control risk dia sebab tu uh, untuk yang newbie fahami betul-betul pasal gap ni baru buat overnight trading kalau tak nanti bila anda terkena dekat gap pedih walaupun manis dia masih ada kalau gap itu menyebabkan untung dia akan untung besar uh, tapi bagi saya saya akan fikir risk dulu untung tu kemudian sebab bila kita jaga risk dalam trading ni insyaallah kita boleh profit tapi kalau kita asyik fikir untung tapi tak jaga risk masalah okey alright so cara lain ni kalau kita masuk aksi asing lah dan lagi satu kalau kita masuk asyasing, asing macam ni kita letak TP pula kan TP senang je kita dah buy kata kita dah ada buy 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 dekat 4840 tadi TP kita tak payah tak stop trigger antik market order pun tak yah kita tak 4880 untuk TP. Kesel je lah. Dia dah jadi TP lah. Dia akan queue lah. So, queue nanti dia akan jadi dua. TP ada satu, SL satu. So, kalau kena TP, kita kena cancelkan SL lah. Manually. Kalau kena SL, kita akan cancelkan TP manually. Okay. Cara lain, kita masuk position. Katakanlah market order. Pop. Dah ada position. Okay. Dah ada satu buy. Lepas tu kita buat OCO. OCO ni nama dia one cancel others. One cancels ada ni maksudnya kita buat TP dengan SL tapi dia berangkai. Maknanya kalau kena TP, SL dia akan automatically cancel. Kena SL, TP dia akan automatically cancel. Okay. So, uh, bila <coughs> kita masuk buy position, one cancels ada kita kena tekan sell. Okay, untuk stop loss tadi, katakan kita masuk 4840. So, kita nak stop loss 48. So, dekat sini dia nama toler pula. Okay, toler ni maksud dia tolerance. Tolerance ni kalau kita nak buat uh, uh, 10 tick uh, range tadi, maknanya kita untuk CPO kita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita ambil CPO tu sah. Nah, sebab tak boleh key in pun untuk soya pun. So, okay. 10 terus. Ha, okay. Nampak? Ha? Bila kita letak 10, 4,800 dia punya reference, dia punya ni kat sini 4,790. Maknanya 4,800 stop loss. Sekejap eh. sikit. Maximum stop loss yang boleh kena adalah 4,790. Mula dengan saya. Okay. Ah, ha, yang ni TP dia. Sebelah kiri ni akan jadi TP dia. So kalau akan kita buy tadi, kita nak TP 4880. Barulah kita sell, dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi satu je order kat atas. TP 4880, stop loss 4800 sehingga 4790. Ha, kalau kena TP, stop loss dia akan cancel. Kalau kena stop loss, TP dia akan cancel. Ini adalah OCO dia. Okay. Satu lagi, Jangan confuse eh. Kalau kata OCO sebelah kiri dia jadi TP, sebelah sini dia range dia adalah toler dia. Satu lagi dia pernah nama dia bull and bear. Bull and bear ni dia entry TP dengan SL sekali. Nah, dia macam order bracket. Kalau dekat CQG nama dia order bracket, kalau dekat ASTS nama dia bull and bear. Okey. Sebelah kanan adalah entry, Artilah kita punya entry jadi 4840. Okay. Profit. Dia buy tick. Macam OCO, dia buy price. Saya pun tak faham kenapa dia orang nak beza-beza sama -sama kan. Sama-sama je lah. Tiba-tiba untuk OCO, kena pakai price. Untuk bull and bear, kena pakai tick. Macam synchronize kan je lah. Macam okay. 4840. Uh, entry. Profit katakanlah 50 tick kita kena letak buy tick 50 lah okay. stop loss katakanlah 10 tick tak 10 lah so di toler dia juga toler uh, mungkin ada another, 10 10 lagi ha, uh, so bila kita tekan uh, buy dia akan jadi macam ni kita nak buy dekat 4840 ah uh, tapi Uh, untuk bull and bear areas ni dengan OCO dia ni ada satu kelemahan ada dua kelemahan lah dia tak boleh buat GTC punya order dia boleh buat day order saja uh, macam CQG ni dia boleh GTC kita boleh continue ini dia boleh buat day order saja dia tak boleh continue ke next day kalau kata ada position pun kita kena buat malam kita kena buat posisi kita kena queue baru uh, kita kena queue OCO baru sebab OCO tu dia akan uh, Expire expired lagi satu untuk bull and bear ni dia boleh buat limit order saja untuk Q bawah daripada harga market ataupun sell atas daripada harga market dia tak boleh buat breakout order macam CQG tadi okey so 4840 adalah kita punya entry bull maknanya buy lah profit 50 tick loss 10 tick tambahan 10 tick maknanya Uh, range itu tadi stop loss kalau 4.8.4.0 stop loss adalah 4.8.3.0 sehingga 4.8.2.0 maksud dia macam tu kalau TP dia pula tadi maknanya 4.8.4.0 tambah 50 adalah 4.8.9.0 adalah dia punya TP ah, tak, tak ada kiat betul macam saya explain tadi tu kelemahan dia lah dia ada limit dia dia tak ada stop atau market order bull and bear dekat CQG ada Eh boleh B bracket dekat CQG boleh. Ha. Okay. Macam tu lah. AES GTS punya function. Ha. So apa Eh? Ya? Jap. <coughs> uh, range dah kita tahu. Sama juga reminder yang paling penting. Check working order. Dekat sini. Atas ni. Oh, boleh masuk tadi tapi market close. Ya, Kak. Ya, je. Mungkin siapa nak try GTS Airs nanti demo. Mungkin boleh try buat dekat CPO waktu market tengah buka. Ha, mungkin boleh. Try lah nanti. <coughs> hmm, tapi demo dia tak sebest macam CQG lah. <coughs> okay. So, uh, working order belah atas. Bawah ni history je. Uh, dan position sebelah sini lah net ni. Kalau anda ada satu buy, satu sell, net akan jadi kosong lah. Okay. Uh, tu ada kat sekejap macam mana nak tengok candle okay, count. Contoh untuk 5 minit atau 30 minit. Okay, sekejap eh. Saya, saya tukar switch sekejap jap Candle okay, count ni dekat sama juga dekat bahagian setting sini uh, Anda dah tengok dekat bar countdown ni kan mata tutup kan anda buka Uh, ha, so dia ada 2, 2 minit 52 saat lagi akan buka new candle. Uh, ha, sebab ni 5 minit. Kalau 60 minit anda kena adjust balik kat sini lah. Yang gambar nak panah tadi kalau rasa menyampah buang. Lepas tu masukkan, masukkan bar countdown. Uh, ha, ni lagi 47 minit lah baru buka candle 60 minit yang baru. Uh, ha, ni sekarang lagi 2 minit. Uh, ha. Okay, kalau kata nak buka chat, dia mengagut, dia tak nampak hilang apa orang nak cari, susah tak tahu kat mana price sebab, sebab time frame kecil. Tekan reskill kat bawah ni. Eh. Reskill chat, dia tengok bawa ke yang depan sekali lah. Okay. Uh, <coughs> yang ni macam OCO tak kalau dah kena, udah kan. Okay. Untuk bull and bear ni tadi, kalau entry dah kena, TP dengan SL tu dia akan jadi OCO lah. So TP dengan SL tu akan jadi OCO Kalau TP kena pula OCO, uh, SL tu dia akan automatic cancel Kalau SL tu kena TP tu dia akan automatic, automatic cancel Cuma sama juga konsep dia, Kalau kata ada TP dengan SL Tiba-tiba anda tutup market Ada position satu kan Lepas tu anda pun macam ah, eh, Nak tutup lah market okay. ha, tutup. Ha, tapi dekat sini TP dengan SL yang ada queue tu tadi Jangan lupa cancelkan lah Cancelkan lah Kalau anda tak cancelkan dia kena dia buka position baru lah. Sebab position tu anda dah offset dengan manual cara anda tutup market. Sedangkan dia dah ada TP dengan Excel dia yang tersendiri. Tu kena jaga-jaga lah. Kalau untuk yang bekerja AYES ni recommend tak? Uh, ada mobile. CQG pun ada mobile. So, uh, bagi saya tak ada masalah kalau anda ah, cuma masalah masalah kalau kata anda pakai nak pakai mobile eh, yes tapi anda nak guna bull bear order anda nak pakai OCO tak ada mobile tak ada mobile tak ada chat GTS yes mobile dia tak ada chat mobile dia tak boleh pakai OCO mobile dia tak boleh pakai bull and bear mobile dia boleh pakai order biasa saja Maksudnya ada kena masuk limit order, lepas tu kena buat TP SS, stop trigger, lepas tu ada kena buat TP sendiri. Kena ada ada tiga order lah setiap kali nak buat. Lepas tu kalau kena TP, SL anda kena cancelkan manually. Kalau kena SL, TP anda kena cancelkan manually. Itu kalau pakai mobile. Tapi kalau CQG mobile dia, boleh. Function semua sama dekat dekat desktop dia tadi, dekat web dia semua sama. Boleh buat dekat CQG. Tak ada masalah. Dan chat pun ada. So if let's say Cik Makno nak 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 experience yang terbaik masih lagi CGMG tapi kalau kata Cik Makno pakai pakai It's actually it's depend dengan orang Nak style order yang macam mana Ada orang nak entry TP dengan SL sekali Sebab nak tinggal untuk nak bekerja Ada orang macam tak kisah Dah retired, aku banyak masa aku boleh monitor. Aku tak nak pun TPSL ni semua. Aku masuk market, aku keluar pun sell, aku pakai market order. Tengok profit, aku rasa nak tutup, aku tutup. Tekan dia button. Memang tengok dia kan. Uh, boring, tak ada apa nak buat. Dah bersara. Ha, uh, tak ada masalah. It's depends. Dia It akan jadi mudah lah. Tak ada masalah pun sebab ini uh, tak kisah dengan stop loss, tak kisah nak TP buat pakai market order tapi still kena jagalah jangan tinggal je sebab kalau tinggal aja tiba-tiba kan market gerak laju ah stock loss tak ada memang banyaklah pula rugi dia untuk lebih selamat lebih baik selepas entry buat OCO atau bull bear okey OCO ni bila kita dah buat entry baru kita buat OCO bull bear ni kita entry TP dengan SL sekali dia tiga serangkai dia masuknya masuk entry sekali So kalau kata anda rasa macam nak masuk Oh market lah cantik Ada entry Okay masuk order terus Market order Lepas tu buatlah OCO Sebab anda terus masuk Anda tak perlu tunggu Tapi kalau kata macam Market lemah lah Sideway Tunggu harga breakout dulu ha, Breakout dah tentang Dah tak boleh buat bull bear Sebab anda nak kena buat bull bear Dah kena pakai limit je Tapi tak apalah Kalau tengok macam Dia boleh pergi jatuh dulu Dia jatuh dulu nak queue dekat sini Nak queue kat sini Tapi sekarang kena TP dengan SL tak buat lagi tengah buat kerja ha, dekat sini anda boleh gunakan bulu ember anda masukkan entry siap-siap anda -siap. masukkan TP dengan SL siap-siap maknanya dia dia kena entry tu TP dengan SL dah ada siap-siap CQG RM120 sebulan dia boleh wave kalau anda capai 100 lot sebulan favor lah maknanya RM120 tu tak kena 100 lot tu maksudnya satu lot kita buy dengan sell dia dah kira dua. Ha, jadi maksudnya sebenarnya 50 lot je in and then out. Ha, so ada orang yang jadi hardcore trader memang scalpingnya style. Volume ni tak jadi masalah pun. Maknanya ibarat dia pakai CQG ni free je pun. Ha, tapi kalau macam ada yang newbie tapi memang nak experience the best punya platform jangan concern RM120 nak wave tu. Sebab anda wave tu nanti anda kejar entry yang tak berkualiti, tak guna juga. Nanti gugi, nak nak dapat fees free wave RM120 tapi rugi dah beribu. Tak worth it. So, bagi saya, kalau anda bukan high frequency punya trader, just things like macam CQG tu is a fee RM120 baru 5 point CPO kalau anda betul-betul buat entry yang berkualiti kalau kata 10 lot sekali pun 10 entry 20 entry sahaja pun sebulan buat entry itu berkualiti dan boleh mendatangkan profit 120 ringgit sebenarnya is nothing pun uh, kalau in comparison daripada nak kejar nak banyak lot lah uh, melainkan kalau style tu, uh, aku tak nak hole-hole ni jenis nak scalping memang suka sebab ada orang type dia memang jenis macam itu memang suka nak ambil sikit-sikit Uh, kalau macam saya pun suka nak cepat Ada uh, it depends Emosi orang Dari segi masa dan sebagainya Semua lain-lain uh, Sebab tu trader ni Kita kena define Diri sendiri Kita adalah trader yang Jenis macam ada short term ke Medium term ke Long term ke Jenis nak laju ke Jenis yang macam relax ke Semua boleh uh. So daripada situ kita sesuaikan lah dengan jenis macam aku punya style order nak macam mana, aku punya style platform nak macam mana. Sebab so, macam tadi, ada orang bagi saya untuk ni bi, bagus untuk ada confirmation supaya kita tak buat silap order tapi ada orang macam dah biasa, oh tak nak confirmation ni lambat sebab dia akan tekan dua kali nanti market, nanti price dah lari. So dia cari jalan untuk one click order je. Macam nak klik terus dapat price tu. Klik terus cepat. So depend dengan orang. <coughs> kalau dah ada AS boleh ke convert ke CQG? Boleh tak ada masalah. Kalau nak tukar bagi tahu je. Tapi kita recommend selalunya tukar kalau boleh buat awal bulan lah. Kalau dah tengah bulan atau hujung bulan rugilah sebab CQG ni bila anda tukar tak kira lah hari tak bulan tu ke anda still tetap kena bayar fees penuh untuk bulan tu. Jadi rugilah kalau kata anda boleh dapat waiver kalau trade banyak ke semua tapi dah tinggal 1 2 hari tak guna juga tak best juga. So better tukarlah nak tukar request awal bulan Then okay worth it Macam uh, itulah So bagi saya saya sarankan Lepas ni Siapa yang masih tak biasa ataupun rasa ni Cuba try tengok balik video ni Ataupun video-video saya yang sebelum ni Recording ni nanti saya akan upload juga <coughs> dekat Dekat Youtube channel Dan <coughs> Kalau Siapa yang nak pakai CQG Try demo CQG lah eh, Yes ni Demo dia Saya tak recommend sangat pun Sebab tak boleh buat apa sangat But Kalau you Dah dapat Cara dia macam mana So, sedikit sebanyak it should be okay untuk beranikan diri untuk nak test yang live nanti lah sebab masa kalau kata nak test order masa live pun tak semestinya order tu boleh match kalau anda buat buy limit tak match anda boleh cancel dengan balik nak cancel order tu kalau ada kat sini right click je right click delete right click delete ataupun tekan order tu <coughs> so tekan delete kat sini <coughs> simple je so at least anda tahu apa, macam mana order tu berfungsi kan <tongan> Okey. <tongan> <tongan> kalau tak ada apa-apa soalan a uh, lagi uh, ataupun kalau kata lepas ni ada nak tanya soalan, boleh personally PM saya juga tak ada masalah, saya cuba bantu. A uh, sekarang 11.20 a uh, lagi 9 minit scope lagi 9 minit 62 jam. <tahu> kita bagilah last. Sekejap. Oh, ada orang tanya dekat Q&A punya. Oh, tak. tak tu, yang tadi lama punya tadi silap. Boleh nak tanya pasal AIS ke pasal CQG ke? Kita ambil lagi 2-3 soalan sebelum kita akhiri kita punya webinar malam ni. Sorry lah, saya batuk sikit suara mungkin yang lain sikit lah. Tapi itulah, apa pun dia berbalik kepada rutin kita. Jangan lupa check working order, jangan lupa check position. Ah betul Cik Mano. Kalau kata jika ada kerja lain kan, the best way untuk buat order adalah boot and bear tadi lah. Sebab kalau entry kena pun <coughs> kita tak perlu worry sebab dah ada TP dengan SL siap. -siap. <coughs> Tapi kalau ada masa always check jugaklah. <coughs> Nak tengok <coughs> position dengan working order tu kan <coughs> indikator apa je boleh apply dalam CQG. Kalau pergi dekat bahagian study ni, dia <coughs> ada Bollinger Band, Moving Average, MACD, <coughs> Max ni, <-nya. coughs> Moving Average Cross, RSI, Stochastic, Volume, ADX, ATR, Bollinger Band lagi balik, DMI, F Stochastic, Ichimoku uh, itulah antaranya momentum, Uh, pivot uh, Itu je lah tak banyak Tapi basic dia ada Dan kalau untuk drawing dia Sebenarnya Kalau anda nak draw Support resistor dia just click Dia keluar line <coughs> Tapi kalau untuk betul-betul drawing <coughs> Anda kena adjust Chart ni jadi pergi sebelah kanan baru dia keluar drawing dia. Contoh eh. Anda bawa ni, pergi sini. Cat ke sebelah kanan. Nampak dia keluar eh? ah, ni. Ha, ni buat ada drawing dia. Untuk trend line ke. Okay. Pulling wedge ke apa kan. So untuk nak buat uh, supply demand ke. <coughs> nak type apa-apa ke. Fibonacci basic ke lah. Okay. <coughs> dia drawing dia tak banyak. Uh, dalam CQG, macam mana nak tengok gap sebelum market? Oh, very good question, Encik Hafiz. Very good question. Okay. Dalam AUGTS, senang kita tengok bid dengan ask ni je. Bid dengan ask ni sebelum market buka, kita dah boleh agak market nak buka dekat harga apa. Dia akan jadi gap down ke gap up. Tapi dalam CQG, dia tak nampak tau. Dalam chat-chat je lah. Dalam, dalam ni pun dia tak tunjuk. Dia market dah buka baru dia gerak dan jalan. So, siap baik tanya. So, dalam quote, quote spread ni, okay, Dia tak banyak info kat sini. Dia ada bid, ask, close apa semua. Kalau kita buka besar kan. Volume. So kita boleh tambah sebenarnya dekat sini. Dia, dia dekat titik-titik ni yang kalau nak tambah. Nak manage column. Tekan manage column. Pilih column. Pilih. Dia ada banyak sebenarnya kalau nak tambah. Tapi menyemak kalau banyak sangat kan. Uh, tapi yang yang, yang pre-open tu is very good. Kena tambah. Dia panggil INDO, Indicative Open Price. Jadi anda tambah. Ni kalau kat belakang kan nak pergi ke depan, anda manage kolom, anda tolak dia. Pergi ke depan. Oh, dia pergi kat sini. So kalau masa pre-open, dia akan tunjuk kat sini. Pre-open pagi selalunya dengan petang ada. Malam tak ada. Saya tak tahu kenapa. Malam dekat CTS bid dengan AS pun tak berapa betul. Sebab mungkin volume dia tak cukup banyak malam. So, masa pre-open anda boleh agak. Dekat INDO ni, indikatif opening price ni dia akan tunjuk price nak buka Rafi dekat harga mana lah. Very good question, Encik si Hafiz. Sebab selalu saya lupa nak beritahu ni. Kadang-kadang orang yang tanya personal kat saya, saya beritahu lah macam mana nak buat. <coughs> lepas tu, satu lagi. Kalau hmm, kalau kontrak dah berubah, dah bertukar. Okay. CQG dia special sikit. Lepas kontrak bertukar, lepas 2-3 hari dia auto. Dia tukar sendiri semua. Uh, dia, dia terus ambil kontrak yang aktif. Tetapi kalau kita nak tukar manually, kita boleh tukar kat bawah ni. Dekat sini pun dekat sini pun boleh lah. dekat, dekat bawah ni tukar by code dengan kat sini. Tapi kalau anda dah buat macam ni dah link senang tau. Sebab default dia dah cantik, dia dah link dengan biru-biru ni semua dia dah link kan. Maknanya bila kita klik ZLE, dia keluar ZLE semua. Dia keluar Good all, semua. Ataupun anda boleh create tab lain tau. La. Anda add page, anda buat tab lain. Maknanya khas untuk Soya saja, khas untuk Kuru saja, khas untuk Speedo saja. This depends dengan you punya creativity. Sebab ada orang mungkin nak asing-asing, nak lain. Chat nak jenis macam tu, jenis macam ni, tak nak ubah. So you boleh pilih je tab. Sebab dia, dia ada banyak. Macam Di, ni dia tunjuk bahagian trading lah, dia, dia, buat benda lain pula. Tablet contohnya aa, macam ni pula. Tapi kalau saya, saya delete lah semua ni saya tinggal kita kita create yang mana tab yang kita kita suka je lah mostly lebih kurang macam ni lah yang ada kat home ni so kita add kat sini lah contract contohnya M CPO dekat CQG dia panggil MPO MPO kalau macam sekarang September dia pakai Q punya kod MPO U22 2022 Cuma dah tak ada lah So dia tunjuk kat sini, Kru Palm Oil, September 2022, USA Malaysia. So dia tak ada pasal demo. Kalau ada, maknanya anda tukar kontrak S2, right click, remove. So masukkan balik, mungkin dah, dah habis September.

open boleh kalau masa break open boleh keep in order macam biasa cuma market order tak boleh lah sama order macam tadi tu boleh buat tapi bukan market order uh, nak keep in limit order ke semua tak ada masalah macam mana nak set trailing stop macam cik kalau tanya kalau macam untuk uh, CQG saya ada satu, bahagian ni better try demo sebab kalau pergi kat channel saya untuk trading stop ni, dalam banyak-banyak ni ada explain pasal untuk buat trading stop ataupun trailing limit. Uh, nanti Cik Khairul go through uh, yang ni. Sebab, bagi saya kalau betul-betul nak buat start trailing better try kat demo sebab dia agak confusing sikit nak pakai yang ni. Sebab tu saya suka suggest untuk peace of mind the best way adalah bila anda dah buat TP dengan SL tadi kan anda handman manually stop loss tu lebih better tapi kalau kata betul-betul nak jenis yang style auto trailing ah tengok video saya yang, yang satu tu nanti sebab dia banyak nak, nak explain apa beza indikatif open price dengan price kat dom sebelum market buka ah uh... Sekejap, kita apa ni apa. Price card DOM dia dia tak betul dia just queue yang kita masuk lah. Dia siapa nak queue buy, queue sell semua boleh nampak lah kat situ. Tapi indicative price ni dia ada calculation dia untuk keluarkan berapa opening price sepatutnya. Ah dia dah dia dah queue dia dah kira siap-siap. Ah -siap berapa banyak sell ada kat dalam market sekarang, berapa banyak buy, berapa banyak. So lebih kurang price yang sepatutnya open adalah yang indicative tu tadi lah. Sebab tu nama dia indicative sebab dia bukan exact. Nah, dia lebih kurang dia bagi tahu lah. Ah, dia tolak daripada account je nanti. Biasanya kalau macam bulan Jun punya penolakan dia akan buat dibuat dalam bulan Julai. Biasanya first first week bulan Julai. Ah. Kalau untuk bulan Julai pula dia akan tolak awal bulan Ogos lah. SPO dalam segi nama lain ni betul. Dia MPO sebab apa MPO Malaysian Palm Oil. Dia dia international sikit. <laughs> boleh tuan. Pre opening AES ke CQG ke boleh masuk boleh buat order. Ah yang penting kena tahu order type tu betul-betul lah jangan tersilap. Ha. Uh. Okey lah dah 11.33. So lepas ni kalau ada soalan mungkin boleh tengok lagi sekali video ataupun tengok video-video saya yang lain nanti. Saya akan upload juga video malam ni dan boleh juga PM saya personally untuk untuk soalan yang lain ataupun mungkin ada yang terlepas pandang atau terlupa nak tanya ke kemudian ke semua dan sebagainya. InsyaAllah saya akan cuba slowly reply lah. Okay. So uh, terima kasih banyak-banyak semua yang ada pada malam ni dan saya harap sedikit sebanyak tak banyak pun kalau sedikit pun dapat memberi sedikit manfaat anda belajar sesuatu malam ni anda boleh cuba kongsikan juga sampaikan kepada rakan-rakan anda saudara mara anda yang mungkin berada dalam bidang yang sama mungkin ada yang dewan sendiri pun tak tahu terlepas pandang sebab kadang-kadang benda-benda basic ni kita rasa kita trader lama dah dah tahu dah tapi sebenarnya oh punya ada cara yang macam ini ada cara yang macam itu so kita kadang-kadang kita baru nampak okey saya pun juga masih dalam proses pembelajaran sebab benda ni benda benda yang sentiasa evolve sistem ke apa kadang-kadang hari ni lain esok dah lain dah kita kena belajar new things lagi so apa pun saya ucapkan selamat berjuang selamat menjadi trader yang berjaya untuk jadi trader yang berjaya anda perlu jaga risiko stop loss kena jaga kalau anda tak nak letak stop loss sekalipun anda kena tahu level yang anda akan cut position tu walaupun pedih masa tu kena berani untuk cut sebab kadang-kadang bila dia tengok makin banyak makin banyak makin banyak loss dia jadi tak tak nak tak, tak nak tekan tak nak tutup Nah itu yang jadi lagi dalas ah do or die teknik harapan sampai habis semua ha, itu yang kita sayang lah sebab anda jadi trader ni anda berlawan dengan emosi sendiri teknik sebenarnya lebih kurang anda pakai salah satu teknik yang anda mahirkan moving average ke support dengan resistance sekalipun saja yang nampak mudah dan asas sebenarnya is a very good teknik apa-apa pun technical analysis ni anda berlawan dengan emosi anda anda tahu manage risk anda boleh jadi trader yang sukses InsyaAllah. Semua yang ada malam ni saya harap semua berjaya lah. InsyaAllah. Nama YouTube <coughs> Ahmad Farizul. Uh, Ahmad Farizul Babu. Type, type tu je lah. Channel tu keluar lah uh, nanti. okay. Terima kasih Encik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pada masa-masa akan datang insyaAllah.